Okey, sudah recording. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kepada semua partisipan yang hadir pada malam ini. Eh uh, okey, seperti mana yang kita tahu malam ini kita nak memperkenalkan tuan puan dengan Cara nak key in order lah dekat platform Ada dua jenis platform yang kita akan cover Iaitu CQG dan juga ASGTS okay. uh, Yang pertama, saya inform sikit uh, Untuk yang dah buka account, Nanti dia akan dapat satu whatsapp uh, Ada empat step lah Yang saya akan bagi dalam whatsapp tu Saya sendiri personally akan whatsapp Uh, follow yang pertama tu untuk register online Cara nak pilih platform apa semualah Nak pilih CQG ke ASGTS ke Kalau pilih ASGTS untuk pertama kali tak perlu deposit dulu Nak trade baru deposit Tapi kalau CQG lepas anda register anda kena deposit dulu Kalau tak anda tak dapat activation uh, Sebab CQG dia adalah platform berbayar RM120 sebulan uh, Tetapi waiver... Uh, boleh dapat percuma kalau kita trade uh, 100 kali sebulan. Okay, maknanya dalam 50 lot lah. Uh, so, kalau sehari tu dia ada trade 2-3 kali, insyaAllah boleh lepas lah, boleh dapat lah waiver tu. Uh, tapi jangan fokus untuk kejar lot ni. Sebab kadang-kadang orang kejar lot ni nak dapat waiver yang RM120, tetapi dia masuk entry-entry yang tidak berkualiti. Uh, so, fokus dia untuk trade. Untuk entry yang berkualiti, yang bagus, yang baik, yang boleh mendatangkan profit. So, bila profit anda banyak, RM120 tu is nothing lah. Okay. So, yang mana kala kedua pula adalah ASGTS. ASGTS ni uh, platform dia percuma saja. ASGTS ni sebenarnya dia power. Uh, tapi untuk Malaysia punya broker, dia ambil basic je. So... Dia jadi... Biasa-biasa je lah... Uh, sebab tu dia percuma... Okay... Uh, so, mungkin lah... Dalam masa 2-3 tahun lagi... Dia akan... Buka... Bagi... Yang powerful punya tu... Mungkin dapat percuma lah kot... Tak perlu bayar lah yang tu... So, ASGTS... Percuma... Kita boleh guna juga... Uh, so, dua-dua kita akan... Cover... Kan... You guys boleh tengok... Untuk... Yang mana satu pilihan hati... Yang boleh... Rasa nak pakai... Tetapi... Kebanyakan... Trader... Uh, WR sendiri Akademi Even sifu-sifu WR Training-training WR Akan sarankan pakai CQG Dan akan lebih fokus Untuk nak pakai CQG Sebab apa? Sebab dia punya platform ni Walaupun berbayar Tetapi dia lebih Mudah cara nak order dia Dan sebagainya um, Mobile dia pun sangat-sangat uh, Mobile apps dia pun sangat-sangat uh, Better lah Daripada kalau compare mobile apps AES. Eh, yes uh, Tapi uh, Of course dia datang dengan uh, fees bulanan. Cuma kalau kata rasa baru-baru tu rasa tak nak dibebankan dengan fees tu dulu, mungkin boleh cuba ESDGS dululah nanti. Uh, nanti boleh compare lah lepas habis daripada webinar ni nanti. Uh, okay. Yang kedua, uh, macam mana nak apply demo CQG? Okay, apply demo CQG ni anda boleh apply bila-bila masa tak perlu tunggu akaun dah buka ke apa ke tak perlu. Okey, macam dekat link yang saya bagi ni, link di ruangan chat ni. Okey, ada saya saya bagi sekali lagi. Okey, link di ruangan chat ni saya bagi sekali lagi. Ambil anda boleh copy, uh, simpan lepas habis daripada uh, kelas ni nanti boleh register. Dia bila dah masuk tu dia Ambil yang bagian demo Jangan ambil yang live lah Yang live tu nanti Bila account real lah So request demo login Tekan dekat sini, ya isilah nama, uh, email, nombor telefon, address, lebih kurang semua. I'm not Robert semua, sign up. So, nanti dia akan hantar uh, ID dengan password dekat email yang anda register tu lah. Okay. So, dia bagi tempoh dalam 2 minggu sahaja. Kalau anda tak cukup untuk pakai dalam masa 2 minggu tu, rasa macam nak pakai lagi. Okay. Anda register lagi sekali. Tetapi dengan menggunakan email yang lain. Uh, Pakailah mereka lah email apa-apa sementara kan. Sebab satu email boleh guna setahun sahaja. Uh, sebab apa? Sebab demo CQG dia berharga. Sebab dia ada market data yang mahal. Yang maknanya kalau ikutkan market data ni, dia orang kena bayar dengan data feed uh, exchange. Uh, cuma CPO tak ada. Untuk demo dia tak ada CPO dia sebab data dia tak available daripada Bursa so dia akan kita boleh buat demo dekat CQG ni boleh buat dekat dengan uh, produk trading produk crude oil ataupun soya bean oil ataupun corn ke kan Ah ha, itu tak kisah yang penting kita nak tahu cara nak guna cara nak kirim produk apa sama saja uh, lepas tu uh, demo dia real time Volume dia actually volume betul semua dan memang terbaik lah. So sebab itu email tadi satu tahun satu kali saja. So kalau anda tak cukup dua minggu, apply pakai email yang lain. Okay. Untuk ASGTS pula, demo dia bukan demo yang macam live. Dia adalah custom server yang UAT punya environment. UAT ni maksudnya adalah system backtest. Macam ada demo, literate dengan demo. Uh, so kalau volume tak ada ke kalau ada masalah itu dia akan biasa berlaku sebab demo dia tak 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 bagi data feed yang macam CQG. Uh, demo CQG memang senang lah. Sekejap lagi kita tunjuk -tun, contoh pun memang demo CQG best lah. ASDTS kita kena tengok nasib. Kadang-kadang dia okey, kadang-kadang dia tak okey. Dia reject lah apa dan sebagainya. Itu kita kena, saya explain by imaginasi lah. Kita kena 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 kan sikit. Uh, tapi, cara dia, order dia semua nanti kita akan tunjuk lah. Okay? So, uh, Okay, yang pertama kita akan go through cerita pasal ESGTS uh, dulu eh. ESGTS pula. CQG. CQG eh. CQG. So, kita masuk dia punya demo. Sekejap, mana password dia sekejap. Demo. Okay. Oh sebelum sebelum tu terlupa pula nak memperkenalkan diri saya. Ah tengok betul banyak demo tadi ada kan. Uh, nama saya Ahmad Farizul bin Babu ataupun lebih dikenali dalam industri ni dengan panggilan Abah Fuqan lah. Okey, saya merupakan RMizer ataupun CFBR eh uh, dengan RHB Investment Bank uh, beroperasi di bank uh, branch USJ Taipan Subang Jaya. Okey. Okay, so kita login ah ni ah baik kan ni setting setting saya buat testing ni so kalau masuk mula-mula anda tak tak nampak macam ni jangan risau anda akan pergi kepada ah yang home ni ah. default dia akan keluar macam ni okey default dia akan keluar macam ni ah uh, okey Uh, tapi jangan risau, sekejap lagi kita akan tengok cara nak susun. Sebelum tu saya nak tanya, uh, adakah jelas ataupun cukup besar uh, apa yang anda nampak dekat skrin anda? Uh, sebab kalau tak besar, saya kita biasanya besarkan dekat sini lah uh, untuk besarkan lagi. Tapi kalau besar sangat dia makan ruang. Uh, tapi tadi saya dah besarkan skrin saya sebab skrin ni skrin... Okay, so kita dah besarkan dia punya ni. Kecil eh. Kecil, okay. Uh, kita besarkan sikit lah. Uh, okay. Kalau macam ni clear tak? Uh, 150%. 150% dekat desktop, 150% dekat dekat browser. Yang lain-lain, okey ada ada ni tak? Ada boleh nampak tak? contoh eh contoh kita masukkan okey lah ya eh. alright so bila anda nampak macam ni jangan risau dia dia sebenarnya benda ni custom kita boleh custom custom dia susun dia ikut kesesuaian uh, yang kita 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 mudahlah kita rasa senang so tak payah pening anda boleh follow uh, saya punya cara susunan yang akan saya buat ni nanti bila anda apply demo pun nanti anda boleh fokus untuk buat yang sama ataupun kalau kata anda nak lagi advance nak susun ikut cerita rasa sendiri mungkin dekat rumah ada 2 3 skrin nak tarik ke uh, lagi terpulang lah uh, maknanya boleh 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 custom benda tu uh, so cara yang basic yang macam saya akan buat ni uh, untuk siapa yang malas nak explore lebih-lebih boleh fokus so kalau kata komentari-komentari kat bawah ni tak penting okey kalau anda tekan dia punya kepala ni hedo ni demo demo tak perlu tak perlu deposit dia bagi free dia bagi berapa ya eh? 500000 kot RM kalau 100000 USD ha, kalau tak silap jap lagi kita tengok saya pun dah lupalah jap sini dia bagi ha, 300 300000 USD so dekat sini pangkah je okey dia ada header ni kalau kita klik header dia dia jadi warna biru kita pangkah ada pangkah kecil situ pangkah je okey ini adalah quotes dia yang dia bagi uh, kalau kita tengok yang dia bagi ni uh, adalah Uh, apa nama APEC EU uh, Ini US uh, Asia Pacific Euro US punya list lah uh, Antara demo-demo yang dia bagi ni So kita buang Kita tak nak Kita nak View je yang kita punya Kita boleh susun So kita close And don't save Close Close So kita masukkan balik Macam mana nak masukkan balik Ini eh, semua nanti kita susun balik Masuk tu add tab nampak dekat tab mana-mana add new widget kalau kita ada tambah plus sign dekat sini kan kita boleh tambah okey boleh tambah dia macam tab chrome ke edge ke ada yang ada kat atas-atas tu kan sama je function dia so bila kita add ada benda yang kita boleh tambah so untuk yang tadi itu kita ambil quotes spreadsheet okey So, dia bagi list yang demo lah apa-apa ataupun kita nak buat. So, kita create je new list. Okay, create general list. So, kalau kata untuk uh, CPO, kita akan type NPO lah. So, NPO dia akan bagi latest punya bulan yang kat sini. Kalau kita pilih, kalau kita klik dekat sini, dia akan bagi list bulan lah. So, macam sekarang kita trade Februari, <coughs> bulan yang ketiga kan. Tiga ke depan. So, Februari ni lah, NPOG24. Okay, so kalau kita klik. Okay. Tengok, dekat sini tak ada data. Eh. Sebab apa CPO dia memang tak bagi data untuk demo. Ah, uh, so kita akan masukkan produk yang lain. So kita add on, <coughs> kita masuk CLE. CLE adalah uh, untuk crude oil, king of commodity dalam futures ni lah. So CLE kita boleh masukkan ah, uh, F boleh lagi tapi tak apa kita masuk G. Uh, lepas tu kita masukkan soya lah. Soya code dia ZLE. So kita masukkan soya Januari. Okey. So tiga lah. Tiga. Okey. So yang ni susun ni kita tarik balik header dia ni. Tarik balik header dia. Pergi balik kat tepi tempat tadi tu lah. Okey. Supaya dia tak kacau. Okey. So kita kecilkan dia sebab dia tak, dia, dia, dia tak penting sangat. Cuma kita nak senang select. Nampak tak biru-biru kat atas ni? So kita birukan dia juga. Sebab apa nak bagi dia link? Okay, so, kalau kata tak biru, tengok saya, saya klik eh, dia tak keluar tau. Dekat cat-cat ni semua. Semua ni dah link dah biru dah ni. So kalau saya biru kan, tengok saya biru kan eh. Saya link kan dia. So bila saya tekan je CPO, dia keluar semua CPO. Ah, ha, cuma CPO macam saya cakap tak ada data. So bila kita track, kita kita tekan crude oil, dia semua jadi crude oil. Cat crude oil apa semua yang disusun ni, semua yang ada link ni untuk order-order crude oil. Saya tekan soya, dia jadi semua soya. So, mudahlah untuk orang yang nak trade a few product. Ataupun mungkin ada orang nak trade kontrak CPO yang Februari, uh, mungkin juga dia nak trade March. Uh, so, boleh. Jadi, link tu uh, sangat penting lah kalau anda nak trade few product. Return balik kalau silap, tak ada. Dia sebab dia terus satu-satu setting yang kita buat, dia dah save dalam server. Kecuali kalau anda nak default balik lah. Default balik, anda pergi dekat setting bawah ni. Preferences ni, gambar gear ni. Okay, anda pergi bawah sekali, restore default setting under miscellaneous yang ni. bila anda restore, tekan je, okay, dia semua dia back to macam mula-mula anda login. ah belum anda susun. So, anda boleh start susun balik daripada awal lah. Ataupun cara, caranya anda boleh ah tekan dekat sini ni kan, tepi ni kan, tekan ni, anda ada titik-titik tiga ni kan, delete page. Okay, bila delete page, dia clear semua. Ataupun anda boleh pangkas satu-satu semualah. Dia clearkan semua page ni kosong, dia akan jadi kosong lah. Macam seolah-olah kita masukkan page baru. Contoh saya masuk empty page. Saya masuk so empty page, saya pun rename lah satu nama. Saya bagi nama uh, test demo. Okay, nampak? dia kosong. Dia boleh pilih nak masukkan apa, chart, nak masukkan quotes, nak masukkan simbol ke, hybrid order ke, position ke apa semua ke. Uh, kita kita boleh susun. Sama ada kalau mungkin satu page ni saya nak masukkan chart saja pun ah uh, boleh. Ah uh, so, yang ni dekat page yang ni lah. Uh, so, kalau page yang ni dia memang dah default ada, ah uh, dia susun macam ni. Uh, eh tak, sorry. Ini yang saya buat untuk testing saya. Ah uh, page yang macam ni untuk home 4K, uh, dia susun macam ni. Uh, option macam option ni macam tak penting. Kita memang tak pakai, delete je lah. Tak ada masalah. Yang ni pun market by region. Dia tunjuk by US, Europe Asia Pacific pun tak penting boleh je delete. Uh, so jimat lah. Uh, dia, dia tak kacau pun sebenarnya as long as kita tahu. So macam biasa kita masuk kat home ni, kita susun kat home ni je terus. Yang macam yang default tadi. So benda-benda lain tak tak kacau pun tak apa sebenarnya. Tapi kalau kata anda nak explore, nak tambah page nak bagi senang, nak nampak lebih smooth mungkin screen anda kecil anda nak pecah-pecahkan ah uh, tengok bypass uh, itu terpulang uh, sebab uh, uh, benda ni boleh custom nak tukar kontrak track right, dekat sini right click je right click right click kan right click tekan replace Okay ataupun anda boleh add ada okay, kat atas ni kan dia ada question add dia waktu macam tadi kan kita masuk sdpo kan kita dia punya code kan mpo kan mpo kenapa mpo malaysian palm oil Okay Bursa Malaysia Bursa deriv Malaysia derivatif So bila anda klik dia punya button ni dia beritahu bulan lah ha, So kalau kata lah Februari dah tak ada Anda nak masukkan March uh, ha, 16 bulan atau 15 bulan ni Anda nak, nak tukar nak trade March lah kan ha, So tekan March Tekan OK So dia ada March kat bawah ni Tapi yang ni akan tertinggal Yang Februari ni Takut nanti tertekan Order yang Februari kita masuk uh, ha, So dah tersilap So better kita gunakan replace So, bila kita replace, contoh eh, bila kita replace, daripada Februari tu, kita tukar kepada MPOH24. Kalau tak ingat kot tak apa, tanya je. Depan dekat Telegram, siapa yang buka account saya akan bagi list Telegram channel. You boleh masuk, memang saya akan remind dan lah, saya akan bagi kot lah untuk bulan dia tu. Ataupun anda boleh tekan ni je, tak payah apa ni pun. Tekan MPO, lepas tu tekan sini. Uh, dia ada bagi bulan dekat sini. Bulan berapa, bulan berapa. So, kalau March, masuk je. Tekan OK. Uh, so, dia replace terus. Senang lah. So, maknanya anda tak tersilap lagi sebab anda dah letak satu kontrak mengganti kontrak baru yang menggantikan kontrak yang lama. Okay, ni lebih bagus lah. Uh, okay, lepas tu, ah, uh, yang ni tak apa, ni boleh kecil sebab ini just for info harga berapa tapi biasanya kita akan tengok dekat chart dengan tempat nak kick order lah. Okay. So yang ni tak penting. Eh sorry kita kita kena kita buat dekat crude oil oh, lah sebab nak nampak. Okay ni 5 minit chart. Ni 60 minit. Ni daily. Yang volume ni tak penting. Kita boleh pangkah juga. Kalau anda nak, nak simpan boleh. Uh, okay. Yang ni chart ni kan. Uh, dia boleh susun ikut time frame lah. So dekat sini lah cara nak adjust time frame dia. Berapa minit berapa minit semua Jangan tekan continuation eh Kalau tekan continuation Dia cat yang bersambung Dia data fees yang sangat mahal So dia tak allow uh, So kita tak payah pakai yang tu So pakai pilih yang ni je Ataupun kalau anda nak buat custom 240 minit ke 360 minit pun Boleh tak ada masalah Okay So uh, Yang ni uh, Anda boleh tarik macam ni Anda boleh tarik macam ni Anda boleh buat side by side Anda boleh buat Tiga layer ataupun kalau saya saya memang suka macam ni lah sebab dia nampak kemas so kalau saya nak tengok 5 minit saya akan tengok 5 minit kalau saya nak tengok 20 minit saya tengok 60 minit nak tukar daily tukar daily Okay, kalau saya buka saya, saya kata lah kecil kan kecil lah ha, ni kita scroll lah untuk nak tengok besar kan nak zoom dia okay, tapi rasa kecil lagi kan tekan yang kanan atas dia ada full screen so bila kita tekan full screen uh, ha, dia keluar lah yang besar. So kita nak lukis ke apa ke support resistant ke senang lah. Uh, kan? kalau ready kan? Uh, okay nampak. Okay ni ready punya support. ah uh, so kalau kata ah uh, trend line yang pecah ke ah uh, sini ada support lagi. Okay. ah uh, sini ada pecah. Okay. Tak buat trend line ke kan? ah uh, pecah kat sini jatuh. Uh, sell kan uh, besarlah maknanya senanglah nak lukis lepas tu anda kecilkan balik ah uh, pun boleh juga tak ada masalah ah uh, ni boleh tarik boleh kecil okey kalau kata katakanlah anda lama tak buka lepas tu buka pula time frame kecil okey bila buka time frame kecil kadang-kadang price dah naik jauh dah pergi 75 semua so 75 bila 75 price tu dia jadi macam ni ah uh, anda buka kenapa chart saya kosong sebab price tu dia dekat tempat lain. So, cara yang paling mudah adalah anda tekan ni. Reskill chart. Dekat bawah, reskill chart. Tekan reskill chart, dia terus bawa. Dia terus defaultkan dekat lah. Senang lah. Okay. Dekat sini ada study. Anda boleh masukkan anda punya favorite uh, indicator. Okay. So, kalau anda pakai trading view, yang ada mungkin ada some indicator yang lebih canggih boleh fokus dekat trading view je lah chat maknanya fokus nanti yang kat sini untuk cara nak key in order je lah Okay CQG si tak boleh tengok dalian tak ada, tak ada dalian si, dalian tu kena tengok dekat site yang dalian tu lah ha, dia boleh tengok di situ so Okay so ni cara apa chat chat chat, chat dia semua Okay, yang bawah ni pula, ha, ni account summary dia. Uh, dia punya balance dalam USD. Even kalau anda deposit nanti pun dia akan tunjuk dalam USD. So, jangan pelik kalau anda deposit RM10,000 tiba-tiba nampak dalam RM2,000 lebih ke apa kan. Cara dia nak ubah adalah pergi dekat preferences. Pergi dekat preferences. Pergi dekat uh, reporting. Reporting currency ni tukar je MYR. MYR. Okey, ringgit lah. So anda pangkah So dia akan tunjukkan balance dalam ringgit lah ha, Ni dalam ringgit lah Ringgit dan jadi 1.3 juta 1.4 juta lah Okay ah ha, So ah uh, Apa lagi Yang ni Ah uh, lagi satu, ada order working, order fill, position, purchase and sales dah ok. Tambah satu lagi, masuk order. Order ni sebab kita nak tengok kalau kata order tu dalam parking, kita boleh nampak juga. Ah uh, so, bila anda scroll, anda pergi bahagian order ha, Dekat sini nampak lah order Masuk sini Okay So uh, bi Okay ni bila dah uh, Bila dah susun dia macam ni semua uh, Yang ni saya suka tarik Dia sampai bawah Sebab dia panjang uh, So bila panjang ni dia, dia lagi besar Lagi eh, lagi lagi banyak data Ke bawah nampak lagi bagus lah So cara dia kalau anda macam ni nampak pendek So anda tekan header dia ni tarik lagi ke kanan. So, bila anda tarik lagi ke kanan, nampak tak bayangan dia tu? Nampak bila saya gerakkan lagi ke, ke kanan, ke bawah, uh, dia, dia, dia sampai bawah. So, baru anda lepaskan. Uh, so, dia nampaklah leader ni daripada atas sampai ke bawah. Sebab macam guru oil, dia bagi information banyak. Boleh nampak full. Kalau CQG ni, kalau CPO dengan Soya, dia bagi 10. 10 atas, 10 bawah. Kalau platform lain, dia bagi 5 je. Ah, uh, so CQG One of the special things Is data dia tu Banyak lah So anda boleh nampak Kalau macam kalau crew oil ni Siapa yang trade crew oil lah Anda boleh nampak Dekat nombor 9 Ada orang Q berapa Berapa semua pun Dia nampak uh, Okay Kalau macam CPO Boleh nampak 10 atas 10 bawah Ah, uh, So kalau kata Platform lain Dia boleh nampak 5 je uh, Alright So Dekat sini Cara kita akan belajar Nak key order nanti Dan saya akan explain Apa benda-benda benda ni semua Salah satu-satu Uh, sebelum tu ada satu lagi tambahan Kita nak masukkan Header summary Nama dia header summary Okay kenapa header summary ni penting Header summary ni penting untuk Nak kita aware Dengan kita punya position Dengan kita punya Queue uh, Supaya kita tak buat mistake Dan kita tak terlepas pandang Sebab dia ada summary kat atasnya uh, Dia memang ada kat sini juga Macam ni L10 kan L10 maksudnya saya ada long position Ada buy position 10 lot Okay So, tapi saya nak uh, mungkin kat sini mungkin akan terlepas pandang dan sebagainya saya nak masukkan header summary. Header summary pergi dekat sebelah kiri ni ada gambar gear ni juga. Dia mana-mana pun sini je. Preferences. Masuk preferences. Pergi dekat bahagian uh, sini. Reporting ni juga. Reporting. Ingat eh. Reporting. Mas dekat bahagian order, position and balance in the header ni anda on kan dia. Okay. Boleh tak? Bila anda on kan nampak ke atas ni. Kalau anda tutup, dia hilang. Kalau anda on kan dia nampak ke atas. Okay. So pangkah je boleh. So anda kena nampak datang ke atas ni saya tutup dulu lah sebab nanti confuse. Okay. Sekejap. So, macam sekarang, tak ada apa-apa. Order tak ada, position tak ada. Uh, okay, ni balance. Uh, ni kerugian total yang uh, testing yang kita buat. Uh, ni ni abaikan lah sebab ni testing yang semalam ni saya buat ni. Okay, so... Uh, senang nak nampak. So, benda yang paling anda perlu tengok, order tak ada, position tak ada. Dia dash-dash. So, anda tahu. Dah clear, dah selamat untuk anda nak log out. Uh, kecuali kalau memang anda nak log out tu anda ada position anda tahu anda nak over overnight ke nak swing ke tak kisahlah uh, tapi for for mostly for the day trader dia nak nak keluar daripada dia punya sistem pastikan dia tengok dua benda ni kat atas ni jadikan rutin kadang-kadang uh, kita rasa kita dah tutup tapi kita tak dah check kita terlepas pandang uh, mungkin sebenarnya ada order satu dekat sini Okay, nampak ada order Q. Dia tak dia tak position tapi dia ada order. Order ni kalau kita pergi kat order working Ada queue kat sini ah eh? Satu buy Buy limit Kalau price jatuh Pergi 7108 Anda akan ada buy position So masalah Sebab anda tak perasan pun Anda tak tahu pun Tapi kalau kata ada summary kat atas ni Eh Sebenarnya ada je kat sini boleh nampak Eh ada apa satu ni ah Cancel Tapi kalau kat sini lebih jelas lah Dekat atas sebelah kanan tengok je Eh aku ada, -ada order satunya Rupanya Okay cancel Haa ah. Kalau position pun sama je Senang je Contoh saya buy market satu eh Buy market B1 satu ni Buy market eh Okay Dan ada notification Tutup Ada satu L Ada satu L Maksudnya ada satu long position Ada satu buy position Dekat sini pun senang je boleh nampak Boleh nampak Dekat dalam position Dekat sini pun senang je boleh nampak ha, Tapi takut yang belah-belah bawah ni Belah-belah tepi ni Tak perasan So at least ada satu Backup dekat atas ni Kita nampak Eh ada satu L aku Kalau ada position ha, So tekan untuk Nampak oh ada satu position ni, uh, CLEG, crude uh, oil Februari. Tekanlah untuk liquidate atau tutup ataupun tekan sell balik je. Sell market balik, tutup position. Okay, tengok balik, order dah tak ada, position dah tak ada. Okay, clear. Senang macam Di mana boleh tengok account statement atau history? Statement, statement dia akan dapat setiap hari sebenarnya. Dekat email, kita bagi email ke okay, bulanan pun adalah monthly statement kita bagi. cuma kalau kata kata katakan nak tengok history saja, kita pergi kita boleh tengok macam ni je order. Saya buka order eh. Saya besarkan. Ha ni macam semalam punya saya key in mood dia nampaklah. Pergi dekat bahagian filter. Filter ni bahagian ni uh, yang ada gambar macam uh, lampu suluh ni. Tekan filter by dialog. Kita boleh ambil sampai 30 hari. Custom maksimum 30 hari. Okay 30 hari So kalau kata dalam masa 30 hari tu Anda nak re tengok rekod apa Key in order apa semua Anda boleh nampak Boleh tengok kat sini lah ha, Tapi Banyak lah Nak tengok satu-satu Dia susah lah sikit So better sebenarnya tengok Kalau dah terlepas Nak buat recording ke apa ke Tengok monthly statement satu Yang cara yang mudah Yang dapat kat email anda Ataupun refer daily statement Lagi mudah sebenarnya Sebab yang ni dia akan campur dengan order anda Yang anda cancel Ada order yang Uh, apa reject dan sebagainya. Uh, so tapi cara dia macam tu je lah untuk 30 hari boleh nampak dekat sini. Okey. Lepas tu kita masuk uh, Okay okey layout dah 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 cerita dah dah okey dah. Rekod macam ni je dah okey dah. Cuma kalau katalah benda ni yang dah tertutup ya. Eh. Nama dia hybrid order ticket ataupun HOT ataupun senangnya kita panggil ah uh, leader lah, leader. Leader sebab dia masa tangga kan. Mesti ada price naik turun. Ya, eh, minum sikit. Okey. <coughs> leader ni kalau terhilang, anda cari dekat tab dekat plus sign tu. Okey, katakanlah kalau ni saya ter ter, ter delete, tertutup. Ter ter alamak, mana pula anda pergi? Satu anda boleh masuk, anda boleh tekan ini. Ni. Eh sorry, Sekejap. Ha ni. Tapi yang ni dia tak ada price yang susun-susun tadi. So dia tak best pun sebenarnya. Saya tak suka pun pakai ni. So masukkan yang hot tu tekan market plus. Anda taip HOT, hybrid order ticket. So masuk balik Okay so of course Dia akan jadi dekat tab Dekat atas ni So dia mengganggu yeah, switch switch kan Ah uh, Ni kalau nak Kalau nak jimat space lah Boleh lah buat macam ni Tapi tak best lah So tarik balik header dia ni Pergi ke kanan sikit Sampai bawah Top from top to bottom Lepaskan So dapat balik Cuma bila baru masuk Lampu ni tak ada Tengok kan kalau saya tukar Soya Semua tukar Tapi yang ni tak tukar So pastikan lampu ni biru Okay, dia punya link dia tu. So, kalau color dia semua sama biru, dia bila saya tekan, baru dia follow semua. Saya tekan, baru dia follow semua. Okay, contoh kalau satu ni warna yellow. Saya tukar crude oil. Yang lain tukar crude oil, yang ni dia tak tukar. Nah, yang yellow ni dia masih maintain kat soya. Okay, faham kan tu eh? Boleh download ke statement daily tu? Statement daily kita email tiap-tiap hari. Uh, setiap hari akan dapat. Bulanan pun akan dapat. Setiap bulan akan dapat. Lah. Kalau yang dekat dalam ni, yang untuk yang tadi tu, ada cara nak, eh, nak, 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 ya, eh, tapi dia order lah. Dia bertergabur sikit lah. Ada cara nak export untuk masukkan Excel. Rasanya saya pernah buat. Tapi tak ingat kejap eh. Ha, ah, ni lah. Download order in view ni. Sekejap eh ah, ha, dia dapat Excel file. Hmm. Dapat jadi lah lebih kurang. Ah, ha, Dia ada extract daripada uh, Excel file. Tapi still, kalau kata siapa yang nak buat jurnal tu agak malas, memang nak extract everyday, boleh, -boleh buat macam ni lah. Tapi tak tak sama macam yang jurnal kita punya format lah. Ha, dia ni format dia lain lah. Okay, dia kat sini eh. Button ni. Ni, download order in view. Untuk uh, sebulan tadi dekat sini, filter. Filter dialog. Current ni tukar kepada 30 hari. Okay, yang ni tak payah link eh. Ah, yang ni nanti dia kan dia pergi link juga ni. Order ni pun warna biru juga. Uh, ah, tak, ni tak payah. Yeah, okay, ni, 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 ni tak payah. Sebab saya tengok ada kadang-kadang orang dia ambil gambar tiba-tiba tengok eh ya, ada juga link. Kan dia terikut semua tak best. Dia yang, yang ni yang penting chat dengan tempat nak order ni je. Sebab ini dia memang dah akan tunjuk semua. Okey, lepas tu uh, macam mana kita nak uh, macam mana kita nak tengok order type. Okey. So kita akan go through kita buka 5 minit ni. Kita buang. Hmm, okay. okay, so first kita pergi kepada gambar ni. Okay, dalam order, jenis order type, dia ada tiga lah yang penting. Yang pertama market, market order. Yang kedua limit, yang ketiga adalah stop. Kalau market, simple lah. Kita faham lah, tahulah. Kalau keadaan price tengah bergerak tu kat sini, chart dia ataupun candle dia, price dia 4850 yang kuning ni, market price, kita buy, kita akan ambil harga seller yang, yang market yang available. Instant, immediately, match. Cepat, dapat terus. Sama juga sell, dia akan ambil harga buyer yang available dekat market yang pertama. Kalau limit pula, kalau sell, dia di sebelah atas kita queue tempat dia di sebelah atas. Sebab kalau kita nak menjual sesuatu, kita nak jual dengan harga yang mahal. Kalau kita nak beli sesuatu, kita nak beli dengan harga yang murah. So, buy limit konsep dia macam itu. Sell limit konsep dia macam itu. Sell untuk queue di atas, buy untuk queue di bawah kalau limit. Kalau kita buy limit tapi di atas, harga di atas, apa akan jadi? Harga akan match instantly. Contoh eh. Okay, market simple je lah. Okay, ni market 7108. Dekat sini pun price 7108. Okay, ni saya cerita sikit. Sebelah kiri yang warna hijau ini adalah buyer punya side. Okey buyer queue beratur nak beli. Sebab tu kat belah bawah kita nampak banyaklah sebab harga semasa kat tengah-tengah ni. Ha ah, ni nampak 7109 ni. Okay Eh, ah 7110. Dia gerak-geraklah sebab laju, dia very laju. Contoh yang ni saya rasa kita pergi soya, senang sikit. Okey, ah uh, soya onzoriat oh, so yeah, tengah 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 tutup pula sekarang kejap lagi baru buka. Tak apa kita pergi keluar balik. Ah uh, okey. So bila sebab tu kita tak nampak buy sebelah atas ni. Kita nampak buy di sebelah bawah market. Sell pula di sebelah atas. Sebab sell ni dikira sell orang yang nak queue lah beratur nak beli. So dia kena letak sell limit, sell limit, sell limit. Kalau kita nak sell dekat atas 7122, kita pun pakai sell limit. Sebab so, tu bila saya klik je dekat atas 7122 ni price kotak yang paling besar adalah kotak sell limit. Dia ada queue kat sini. Kalau price naik, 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 kena baru sell kita akan trigger lah yang harga 7122 ni. Okay. So, sekejap. Ah, ha, letak tanda lah. Ha, ah, nampak tanda, tanda sell ni lah. Okay. So, ini juga kita boleh tarik-tarik. Turunkan dia. Atau naikkan dia. Cara nak amend dia. Senang lah. Mari tarik-tarik lah. Okay. Apa juga kalau kita nak buy? Bila kita klik dekat atas kita nak buy. Buy ni kecil je. Dia tetap sell ni yang besar kotak ni. Kita klik buy dekat bawah. Eh. Bawah harga semasa ni bawah. 7087. Tengok kotak apa yang paling besar. Kotak hijau. Sebab it's normal untuk kita nak queue buy dekat bawah. So queue kat sini. Pak, satu sell, satu satu buy. Okay. Kalau nak cancel balik, boleh cancel kat sini. Nak cancel satu saja kat sini boleh. Dekat, dekat cancel yang ni saja boleh cancel yang ni saja. Nak cancel semua, cancel kat sini. Ataupun pergi dekat kepada order working. Order working adalah order kita yang hidup yang masih tengah queue. Boleh cancel kat sini. Nak ubah harga, boleh boleh ubah kat sini. Tekan modify. Dekat gambar pensel ni. Ataupun cara mudah tadi macam saya cakap, ah, tarik je lah price ni. Ah tarik price, modify. Okay. Okay. Tarik price, modified. Lebih senang main target lah kalau tak jauh lah. Kalau jauh kita nak queue dekat sini nak jenuh nak scroll lah pula. So better lagi tukar kat sini lah. So kalau kata kita nak scroll jauh sangat, eh, mana dah ni? Mana mana tengah-tengah ni? Mana tengah-tengah ni? Jauh dah dah pergi sampai 74, 75 pada price kat 71 kan. Klik rescale ni. Kat bawah ni, reset leader. So dia akan bawa balik kat tengah-tengah. Senang. Okay. So, konsep sell limit macam tu. Kalau buy, kalau market senang je. So, ini kita cancel dulu semua. Market senang je kita buy. Buy B1 market. Terus match on the spot. Terus ada satu buy position. Okay. Kalau sell, tutup balik. Okay. Uh, tutup balik position lah. Kalau uh, kita nak sell baru, sell baru lah. Sekarang ada sell position pula lah. Sell market dia akan ambil harga ni eh. Okey kalau kita sell market dia akan ambil harga ni. Nih. Yang buyer pertama ni yang gerak-gerak ni. Kalau kita buy pula dia akan ambil harga ni. Jangan tengok dekat price oh sekarang harga 7107. Lepas tu kita pun buy. Kita harap dapat harga 7107. Jangan sebab market dia bergerak. Kita ambil buy sekarang dah dapat 711. Bapak 711. Sedang tadi kita nampak kat sini 7109 7108. Ah. Uh. Kalau orang tak faham Dia boleh pertikaikan benda ni ha, Sedangkan market tu bergerak laju Dia akan ambil Kalau buyer dia akan ambil seller side ha, Kita akan ambil seller yang beratur kat sini Sebab kita nak beli instant Kita kena ambil harga orang yang nak jual ni lah kalau orang yang nak jual instant pula Kita kena ambil harga orang yang queue buy ni lah So dia terbalik macam tu je Mesti ada buyer, mesti ada seller Kalau kita sebagai buyer yang nak beli harga cepat Kita rasa harga akan naik ni eh, Ini candle signal dah strong dah ni nak naik, nak malas nak tunggu, malas nak queue. Aku nak masuk buy je. Buy. So, kena terima lah harga yang dapat. 7.1.12. Okay. Macam tu lah. So, konsep buy market, sell market macam tu. Kalau limit tadi, kita queue. Ah, uh, sell limit, buy limit. Sell limit boleh jadi entry. Buy limit boleh jadi entry. Sell limit boleh jadi TP. Buy limit boleh jadi TP. Market price boleh jadi entry. Market price boleh jadi TP. TP bila kita nak tutup manually lah. Okay. Stop order. Okay, stop order ni fungsi dia terbalik dengan limit. Kalau kita nak beli, kita tak boleh beli kat bawah. Kita mesti beli kat atas. Sebab apa kita nak gunakan breakout punya sistem ataupun kita nak buat stop loss. Okay. Dia pun boleh jadi entry, dia pun boleh jadi exit untuk stop loss. Okay, dia terbalik sebab kita nak beli, biasanya nak beli kat bawah pakai buy limit. Tapi kalau nak beli dekat atas, kena pakai buy stop. Ataupun kita nak buat, kita ada sell position, kita nak buat stop loss, kita kena pakai buy stop. Kita ada buy position, kita nak buat stop loss, kita kena pakai sell stop. kalau uh, Kecuali kalau kita nak masuk entry untuk breakout dekat bawah, kita pakai sell stop. Okay. Yang ini boleh ambil gambar, boleh simpan, boleh gunakan sebagai rujukan kemudian lah kalau confused. Tapi kalau untuk CQG ni kita pakai sistem yang canggih dia mudah dia tak payah tahu benda ni pun tak apa sebenarnya tapi ini sebagai asas basic so at least kalau kita tahu is better lah so contoh ok uh, contoh kalau entry lah entry eh so kita ambil uh, kalau dia break uh, 7136 nak beli sebab apa tak nak beli dekat bawah yang lagi murah? Sebab rasanya selagi dia tak break harga ni, dia harga tak boleh naik. Rasanya kalau dia break je 7136, baru harga akan laju naik. Contoh eh. Okay, so kita pun nak Q7136. So 7136, kita pilih harga. Dia, cara dia pilih harga, so kita pun nak buy. So nak tekan mana satu? Takkan tekan buy limit. Kalau kita tekan buy limit, dia bagi tahu. Ah, tapi tahu, ni ada ada tanda exclamation mark. Maksudnya ada tanda seruan dekat situ. Dia warning kita dia bagi tahu. Dia kata, betul ke kita nak beli harga 7136 sekarang ni? Buy limit ni is well above market price. <tuh> harga yang anda nak beli adalah harga yang lebih tinggi daripada harga semasa. Order anda buat ni akan match immediately. Kalau orang tu dia tersilap kan, katakanlah dia tersilap kan Tapi kalau dia baca confirmation order ni betul-betul Dia mungkin selamat daripada buat kesilapan Tapi ada orang biasanya dia nak cepat Bila nak cepat, bila keluar macam ni, dia terus place je Dia tak baca pun uh, So, uh, nanti dia pun belik Eh, saya nak buy kat atas ni Kenapa dia terus match? Uh, so, kita pun check, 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 check Oh, tuan pakai limit order limit order buy ni untuk kita queue di bawah harga semasa. Bila queue di atas harga semasa, order tuan akan immediately match dekat harga semasa. Oh, rupanya dah tersilap. Rupanya saya tersilap tak pakai buy stop. Okay, so kita tutup balik. Kalau dekat atas ni, sepatutnya telah kita pilih tujuh, satu tick atas. Tujuh, satu, tiga, tujuh. Kita pakai buy stop. Barulah dia jadi queue. Okay, dia tak ada masalah dia queue kat sana. Harga kena dekat atas trigger baru dia masuk. Okey. Tetapi kena ingat. Sama juga ah kalau sell terbalik je. Uh, tapi kena ingat satu eh. Kalau limit order, ni yang anda nampak ni queue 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 ni semua ni semua limit order. Sebab limit order bila anda masuk dia dah dah dia dah masuk dalam server dia dah masuk dalam market dia dah queue siap-siap. So limit order anda akan dapat harga yang anda queue ataupun better price. Better price terjadi bila ada gap. Ha, anda akan dapat better price. It's, is okay lah. Bagus lah. <coughs> Cuma stop punya order. Dia tak queue dalam server. Sebab kalau anda pergi dekat sini. Okay. Tengok kan. Ni 7137 ni ada 4 lot tau. Oh. 4 lot ah seller tau. Oh. Sebab so, kita nak kita nak beli dekat buy. Kita tak nampak pun. So, kalau buy stock, kalau saya, saya tambah satu lagi buy stock pun. Dia sama je. Tak ada beza pun. Empat still. Empat. Okay. Empat still. Empat. So, dia bukan dalam market. Dia dalam sistem. <laughs> Bila dia dah dekat, baru kena dia dah langgar harga tu, baru dia trigger. Bila dia trigger, jangan expect harga itu boleh dapat sama. Dengan harga yang dah queue. Okay. Mungkin dia boleh dapat berbeza sedikit. Depend pada kerajuan. Tetapi kebanyak kalian boleh dapat harga yang sama lah. Kalau harga tu perlahan masa dia breakout. Tapi breakout selalu berlaku pada keadaan momentum dan harga yang laju. So there is possibility yang harga tu akan dapat lebih. Kalau sistem CQG, <coughs> dia dah siap-siap. Ada 40 tick range dia punya sistem breakout dia. Kalau macam GTS Airs, benda ni kena stack sendiri. Sebab dia tak panggil stop, dia panggil stop limit. CQG juga boleh tukar daripada stop ke stop limit. Tapi jangan buat untuk stop loss bahaya. So biar je terus pakai stop. Melainkan kalau untuk breakout. Untuk breakout tak apa. Ah, uh, tapi is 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 better biar as a stop pun dah tak ada masalah pun sebenarnya. Sebab sistem tu dah buat yang terbaik. Okay, ya, ah, ni ada breakout ke bawah. So ni sepatutnya kita masuk sell ni. Kita kena nak sell dekat harga 7 laut. 7084 lah. Eh, eh, sekejap lagi dia pergi, dia trigger kena ke bawah. Kalau dia langgar 7084 baru dia kena. Kalau oh, dia tak reverse lah. Ah, oh, dia reverse pula dah. Ah, so tak apalah biarlah. <coughs> Okey. Contoh kalau macam tadi saya cakap dia, dia tak ada dalam nama kan. Kalau limit dia ada eh. Tengok eh. Dekat sini 8 lot eh. Saya saya tambah 10 lot. dia, dia ada tepi lah sebab ni demo. Ha, eh. Kalau tidak dia, dia sepatutnya bertambah. Dia 18. Kalau yeah, real. Okay. Tapi dia nampak lelaki orang dah kat sini. Ha, yang untuk demo ni. So. Uh, tak apa kita delete dulu. Kita cancel all. So basic konsep dia tu harap boleh jelas dan faham. Cuma cara yang lebih mudah adalah sekejap. Contoh dia ada buy position, tukar balik kepada. Yang ni pun kena hati-hati ya. ni satu lot untuk nak tukar lot. Kalau nak tekan dua, dua, lima, lima. Kalau nak naikkan, nak turunkan ataupun nak type kat sini, jadi satu balik. boleh. Kadang-kadang ada orang ni tak perasan, dia tertekan macam ni, dua ataupun lima. tapi margin dia tak cukup pun untuk lima lot. So bila dia tekan, reject. Okey lah reject kan tak cukup. Lah. Sebab daripada nak masuk satu lot, masuk lima lot, lagi susah. Tapi bila ada rejection reason, contohlah macam ni kan, saya masuk uh, 144 so million, masuk 500 slot lah. Tak lepas lah rasanya. Sekejap. Nak bagi dia reject. Ah ha, reject. Okay, dia kata eh. Ha, maximum 50 je. Ha, saya bantai 500 kan. Ha, reject. One of, one of the reason, kita tahulah. Size limit dia 50. 500 tak boleh. Uh, adalah sebab dia. So kalau kata betul-betul nak trade lebih duit memang banyak memang kaya gila dia kena isi form lah untuk declare as a network high network semua untuk buka limit dia. Tapi kalau kata normal pun uh, katakanlah uh, saya letak kejap eh. Haa, sejauh 50 pun tak lepas ni. Sekejap. Haa, ah, sekejap. Eh, bawah. Oh, 50 lepas lah pula. Tak apa, tambah lagi 50. Haa, ah, okey. Dia reject. Ini sebab position limit. Uh, tak apalah. Yang penting bila reject ni anda boleh nampak. Reason dia sebab apa kalau dia bagi tahu reject tapi sebab a uh, apa nama a uh, limit limit tak cukup uh, ada perlukan a uh, 7500 ataupun 3750 tapi ada duit 2000 uh, Macam itulah dia beritahu kan so tak cukup uh, sebenarnya sebenarnya anda boleh tengok dekat sini reason dia reject sebab apa Buy lima puluh Katakanlah masa tu anda Buy lima lot Anda boleh dapat Oh sebenarnya aku terbuy lima lot Kalau kita baca lah Kalau kita aware kita yeah. Tapi kebanyakan orang Dia akan jadi panik So dia kena relax Jangan panik Tengok dulu reason dia siapa Sebab kalau panik Kita tekan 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 lah, tekan lah banyak kali Sepuluh kali pun Tak boleh tetap tak, tak boleh juga So rupanya tersilap Oh lot tadi aku terletak lima ah, Baru tukar sepuluh Sebab bila kita baca reason tu Kita tahulah kita aware lah Oh silap dia dekat mana Ah, uh, so boleh tengok kat situ. Ah, ya yeah, nanti nanti ah uh, puan Farita. Saya so, itu kita akan pakai ah uh, entry yang lebih canggih lah, yang senang, yang lebih mudah. Yang ni saya tunjuk ni secara kasar untuk uh, pemahaman asas saja dulu. Kita akan go through yang tu, yang yang mudah eh. Ya eh. So sekarang ni Uh, satu cara okey saya tunjuk dulu pakai market contoh saya buy okey buy market so they match so okey kita nak masukkan TP SL dia leceh lah dia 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 apa nak kena cari satu price nak letak limit nak letak stop loss lepas tu nak cancelkan dia ada one dan sebagainya so kita nak buat order yang OCO yang memang dah ada TP dengan SL okey macam mana? okey first sebelum tu eh uh, tambahan-tambahan terlupa nak beritahu tadi yang bahagian day ni kalau boleh tukar terus kepada GTC dan masa confirmation kalau boleh anda tengok GTC lah especially for those yang memang bukan nak day trade memang ada buat nak overnight swing dan sebagainya sebab kalau tak ada GTC, selepas pukul 6 petang, kalau tip, anda letak target profit anda dengan working order anda, dengan stock loss anda, dia akan expire after pukul 6 tu. So, malam anda dah jadi susah nak key in sekali lagi. Kalau dah GTC, dia memang akan ada selagi dia tak kena. Dia akan stick you lah. Ah, so, mudah. So, pakailah GTC ni maksud dia good, till cancel. So, kalau kita letak kesa, kesa kat sini, dia beritahu good till cancel dia tak kejap sini dia bagi ni bagi tahu OCO. CO ni one cancel others. Ah uh, so yang tu kita akan pakai bracket nanti. So okey boleh keluar macam ni, sama boleh. Okey, boleh dah buy market dia keluar macam ni. Secara so, yang mudah lah katakanlah ha. Untuk kita buat TP dengan SL. Dekat sebelah kiri ni, dekat sebelah kiri ni ada order action, kita tekan kita pergi kepada bracket. Tekan bracket bawah ni. Okay, bila tekan bracket bawah ni, dia akan keluar fill bracket tu dia. Okay, target profit, pastikan ada tick, stop loss ada tick. So, maknanya dua-dua lah, dia merangkai. Dia akan letak TP dengan SL tu, dia dia ada link. So, dekat sini kita boleh letak stop loss by tick, kita boleh letak by price ataupun by uh, apa nah, USD, berapa. Selalunya kita pakai tick dengan price lah. Tapi saya suka guna tick. Sebab lebih mudah. So kita boleh set je. Okay. Katakanlah nak. Macam tadi. Puan Faridah. Tanya kan. Nak risk 30. TP 1.2. 1.2. Uh, Returnan. Okay. Katakanlah risk 30. So uh, TP 60 tick lah. Uh, TP 30 tick. Okay. So yang ni tadi. Mula-mula masa saya key in. Tadi dia tak GTC. Dia. Dia day. Dia, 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 so dekat sini. Boleh tukar. So kita akan. Kita akan perasan kalau kita confirmation order ni kita betul-betul tengok. Okay, so kita place. So, jadilah based on daripada harga yang masuk tadi, TP30Tik eh, dan Protik SL, color uh, kol, uh, dia sama eh. Nampak dia color dia sama. Warna biru, warna biru. Sebab apa sama? Sebab dia link. So, kalau kena TP, SL dia akan automatically cancel. Okay, so kita kita bagi kena TV lah. Kita dekatkan sikit lah TV dia kita tarik. Sebab so, kita nak teng, kita nak tunjuk lah. So nak tunggu betul-betul TV kena lambat lah pula makan masa. So kita turunkan sikit. Kita turunkan. Tarik lagi. Ah, tambahan, tambahan. Sebab so, kadang-kadang saya bila tercakap saya ada benda yang saya ingat saya beritahu kadang, -kadang sebab dia banyak kadang-kadang dia berlaku kadang-kadang time orang tanya kita ingatlah okey tambahan eh kalau kalau sebelum saya sambung balik kalau tiba-tiba merah hijau ni semua hilang hilang kenapa hilang jadi macam ni tak boleh tekan lah tuan nak buy nak sell tak boleh kenapa ada masalah ke sistem So kebanyakan orang dia tertekan ni Dia jadi zero lot okay? Dia ter terklik Dia terklik button ni Terklik macam tu okay? Dia mesti minimum satu baru dia appear Dia terklik je Dia kosong So kena tahulah kalau kata bila jadi je jadi tengok lot Lot kalau kosong Naik dengan balik satu Kecuali so, kalau anda tak nak Takut anak tengah dah, dah set apa semua ataupun belum lagi nak kick in takut anak main-main ketekan dan tengah pegang anak ke apa ke lah. boleh lah buat kosong selamat lah tak adalah tertekan benda ni ha, tapi kalau nak tekan balik kena kena on balik lah ataupun dekat atas ni sebenarnya anda boleh disable anda boleh manage HOT ni dekat atas ni ok kalau anda tekan ni dekat atas ni dia button tiga-tiga ni biasanya tempat nak manage so manage HOT lah ni anda adjust lah ikut suka nak ada bagi cancel button lah pun boleh. Pak kat bawah tu. Nak bagi ada order size ni hilang pun tak apa. Ni tak, kalau takut tertekan. Ni tadi 50, 100, 1, 2, 3 semua ni tadi kan. Hilang kan. Tapi kat sini anda masih boleh tertekan. Turun dengan naik ni. Okay. ah market button nak bagi hilang pun boleh tekan ni. Kalau tak nak pakai paket. Tapi pelik lah kalau pakai button saya rasa saya senang lah nak pakai. Okay, so boleh main dekat sini lah. Itu ha, uh, je lah untuk setting kalau takut salah tekan. Okay, so kita tarik lagi, tarik lagi. Sambung eh. Tarik, bagi dengan TV dekat sikit. Okay, tunggu jap. Tunggu dia kena. Kita bagi tujuh satu. Kalau kena je, XL kat sini pun akan hilang. Okay, sementara dia nak, nak tunggu dia kena sikit. Sekejap ni. Eh. Saya ambil masa sikit. Kalau dekat atas ni, dekat dalam leder ni. Nak nampak dekat atas ni eh. Kenapa baru masuk tadi position tapi dapat 4000 lebih. Okey, yang ni dia termasuk dengan order-order previous saya yang sebelum ni untuk hari yang sama eh, hari yang sama. Kalau hari lain tak boleh. Okey. So, dia kira overall semua. Tapi kalau anda nak tengok asing yang mana order yang baru saja anda masuk, tengok dekat position yang ni. Yang ni yang masuk tadi tu 7082. Macam mana? Atau 7082 betul ke tak? Pergi dekat gambar loceng ni. sebelah kiri ni tekan alert eh, sorry tekan order keluar yang tadi order notification tadi kan show more tengok yang last tadi by time 1019 782 saya buy market tadi yang match so dekat sini sinilah ya, 782 so harga tu turun naik ini dalam USD eh ya. so sekarang harga 792 so 10 point 110 naik 100 100 so kita turunkan sikit lagi bagi dia kena cepat sikit Weh, makin ke bawah, bawah lah dia. Makan, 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 makan Okay, kena. Okay, boleh kena 7093 eh. Haa, nah, tengok. 8293. So, untuk berapa? 11 point. Okay, 11 point. So dekat sini position pun dah tak ada. Dekat order working tadi yang SL tadi pun dia dah hilang. Sebab dia dia link. Dia mudah. Dia kita tak perlu lah nak kena cancelkan lagi manual. So kalau kita nak tinggal position tu bila dah ada TP dengan SL tak ada masalah. So bila kita pergi tengok dekat purchase and sales dia ada dekat yang last tadi lah. Uh, dia ni yang bawah ni tadi tapi dia dah bercampur ni. Dia dah kira average semua. Okay. So Uh, itu satu cara Tetapi Market laju Kita baru Kita buat market Kita baru nak letak tipping SL Tiba-tiba Masa tu market dah gerak 20 point Alamak aku nak letak SL 10 point je Macam mana Baru nak letak Baru nak set uh, Sebab itu Perlu Penting Tahu yang ni Paling ultimate lah Order yang paling mudah Paling senang Paling banyak pakai Namanya bracket order Kalau dekat CQG Namanya bracket order kalau dekat Ayers GTS Namanya Bull and Bear Ah, uh, Okay So bracket order ni apa benda Sekejap ya, eh, ada satu soalan Cik Zahid tanya Tarik tu maksudnya hole left button ke right Ah uh, Left one Ah, uh, hole yang left je Ah, uh, Right dia, dia, dia Dia Tak ada Dia Kalau well, right jadi apa Sekejap eh Dah try pula Ha, uh, right tak jadi apa. Nak tarik pun tak boleh. Dia kena left. Ha. Uh. Okay, so... Uh, cara dia bracket order. Okay, bracket order macam mana? Pergi dekat OCO ni, yang default ni. OCO ni, uh, pastikan dia tak highlight eh. Ha, uh, unhighlight kena dulu dia, baru dia boleh tukar. Kalau dia highlight, dia tak boleh tukar. Bracket mode tu tak appear, ya, Mak bracket mode tapi tak boleh tekan. So unhighlight kan dia dulu, tekan bracket mode. Okay. So dia akan keluar balik appear TP dengan SL yang kita pilih tadi yang last 60 dengan 30. Ha, dia akan ambil yang tu. Yang last. So yang tu kita boleh adjust kemudian tak ada masalah. So yang ni kita tekan. Kita highlight kan dia. Tap dia jadi warna oren. Pastikan dia warna oren. Bila dia jadi je warna oren, anda akan nampak order anda ni yang biasa ni tadi nak pakai market ke, nak pakai limit ke, stop ke apa ke. Dia ada bracket. Bracket, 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 bracket. Bracket. Okay. So, kalau anda nak buy market pun, nak instant sekalipun, anda tekan je. Belum masuk lagi ni market. Belum masuk lagi. Tetapi dah boleh sell. TP dengan SSS siap. So, tak payah tukar yang ni. Tak payah tukar eh. Ha, ni pastikan GTC lah better. Especially kalau anda nak swing lah. Ni tak payah tukar. So, kalau anda tukar je lagi kan, dia terbalik, tukar, tukar terbalik eh jadinya. ah pakai especially TLTL ni, yang trailing ni tak payah. vintage je yang limit untuk TP, target profit, stop loss, STP. Eh just dia berapa tick nak ataupun kalau nak tengok based on support dengan resistance pakai price lah. Eh just pakai price. Nak price berapa? Ah uh, SL berapa, TP berapa. So kat sini saya suka pakai tip. Pakai tick lah ya, senang mudah. So place je lah. Place market terus masuk. Order working TP dengan SL terus masuk. Okay. Masuk tadi harga market yang kita dapat ada 94. So, bila 94, dia punya TP 60 poin, 7154. SL 30 poin, 7064. Simple, senang, mudah, terbaik. Ini bracket order. Okay. Itu kalau market lah. Okay, kalau market, uh, kalau okay, kalau nak tutup. Kalau nak tutup, dia dah ada TP dengan SL kan? Jangan pergi sell lah. Eh? Dalam keadaan bracket Yang pergi sell So kalau dah pakai sell Dia ada TP dengan SL lagi Kena ingat Nanti position dah tutup Tapi Sell limit ada Sell TP Sell stop ada Nanti jadi Buy stop ada Buy limit ada Contoh saya buat Okay position close Tapi akan ada TP dengan SL Untuk yang buy TP SL untuk sell Dia jadi cacah marbah So yang ni Kalau nak tutup Pakai option lain Ataupun hi anak highlight kan dia. Tapi pastikan, ataupun boleh je lah. Boleh je, tak ada masalah. Tapi pastikan cancel kan lah semua benda ni. Cancel all. Ha, dia banyak cara sebenarnya. Okay. Kalau anda pakai bracket, anda buy. Okay. Samalah 60 tick, 30 tick. Buy. Nak tutup. Klik yang ni boleh senang. Go flat. Tekan go flat. Dia tutup position. Ah ha, dia akan cancel all working order. Empat order liquid. Dia pun position. Oh, hantam. Hantam je dia. Tutup position dia cancel semua. Okay. Tetapi, always ingat. Double check. Sebab apa? Go flat function dia. Dia cancel order, working order dengan position dia tutup pada masa yang sama. Pada masa yang sama. So, bila pada masa yang sama tu, margin dia akan bertemu. Kalau margin anda ada lebihan yang banyak, tidak ada masalah menggunakan go flat. Tapi jika margin ngam-ngam ataupun margin ada lebihan sikit saja, dia akan ada rejected Rejected yang pertama tu Adalah dia dapat cancel Kalau anda check balik Working order je tak ada Dia akan dapat cancel TP dengan SL je Position masih ada So bila position masih ada Bila position masih ada Contoh sebab market satu Jangan lupa tekan liquidate dekat Tekan liquidate Okay Baru dia akan tutup position So benda ni mudah je Yang penting Okay kalau macam ni ada position tak ada TP dengan SL kan? Anak nak tekan go flat tak boleh. Sebab so, go flat ni dia mesti kena ada TP dengan SL. Ada working order maksudnya. Uh, so kalau kata anda ada klik kat sini kan? Dah tengok kat atas ni juga ah, Dah tak ada. Senang. Ataupun katalah bracket. Pakai bracket tadi kan? Pakai bracket. Buy. Boleh juga guna tutup TP dengan SL. Liquidate. Pun boleh juga. Ataupun ni buy. Sell market. Ah, ha, tapi akhirnya kena jaga, jaga kalau saya market. Ah, ha, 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 rupanya highlight kan dulu. Sebab kalau tak highlight, position tak ada nanti ada pula buy dengan TP untuk yang masuk yang latest tadi sebab dia ada TP dengan SL. Kalau nak for sell lepas entry rapi kita dah set bracket buy market macam ni kalau nak for sell lepas entry tapi kita dah set bracket buy market. Contoh saya rasa saya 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 saya, saya, saya faham punya. Contoh je eh. Contohnya, maksudnya kalau kita bracket kita dah set buy market, okey dah buy market, okey, dah buy market dah ada TP dengan SL tapi nak tutup. Kita dah ada TP tapi kita nak tutup cepat. Kita nak tutup harga semasa lah. Katakanlah ada naik. Apa-apa pun naik begitu 7136. TP 7148. Cara lagi satu mudah. anda boleh tarik je ni TP je dah ni. Dekatkan balik. Dekatkan, pergi kan, pergi kan dekat dekat harga semasa. Tarik tarik sampai dia kena. Macam saya buat tadi tarik tadi. Ha, sebab bila dia kena dia akan hilang. Dia akan hilang ya sekali sekali. So, senang. Ha, tarik ke bawah ha, terus nak bagi match pun boleh. Pak. Ini hilang, ini hilang. Tu tu cara yang sebenarnya cara mudah untuk nak tutupkan dia lah. Ha, bila dah ada TP dengan Excel ataupun kalau tarik-tarik malas susah dekat sini je just. Okey. TP berapa? TP 7153. Harga 7 uh, 7091. Sekejap. 7153. Kenapa TP 7153? Oh betul lah 7153. Okey okey. So tukar kat sini lah price dia pergi ke harga semasa berapa? Oh, 7096 dah kan. Ah ha, tu letak 7095 ke. Dia match harga semasa. Oh boleh. Ataupun another way sell pula lah. Sell market, masuk sell market. Another way is macam tadi lah go flat. Okay Go flat. Dah tutup semua, pastikan tak ada position dekat order clear, position clear. Katakanlah ada lagi position. Kita imagine ada lagi lah Tadi tak tutup lagi okay, eh Sebab yang bila bila margin tadi reject Dia cancel working order saja. So Oh ya ada lagi position ah ha, Tekan liquidate Baru hilang Pastikan ha, dah settle atas ni Tak ada order tak ada position kan Okay Always double check Sebab dalam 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 uh, Key in order ni Dia benda yang paling penting Benda yang paling kita Takut adalah kita rasa kita tak ada position tapi kita ada position. Kalau untung tak apa, oh, okey lah. Sebab dia dua je sama ada untung atau rugi. Ha, tapi kalau rugi tu tak biasa. Lah. Ataupun kalau walaupun untung pun sebenarnya kita nasib baik je lah. Ha. Dan satu lagi kita tak sedar kita ada working order. Kita ada queue tapi kita tak cancel. Kita pun tutup je. Ha, benda ni kena jaga. Benda ni serius sebab the biggest mistake adalah dua ni. So untuk anda selamat daripada silap Uh, tersilap order perkara yang paling bahaya lah. Perkara yang paling bahaya adalah kita tak aware. So untuk anda nak selamat, jangan lupa. Eh, reminder, jadikan reminder. Jadikan rutin. Jadikan rutin harian. Jadikan rutin setiap apa yang anda buat dekat order, anda adjust ke apa ke, check dua benda ni. Yang pertama, position status. Position status, position dekat. Bila anda buat header dekat atas ni, pastikan dah takde lah. Kosong lah. Ha, kalau ada ada satu buy anda pasti kalau ada satu buy anda wait tak apalah memang memang ada dah memang nak buy kan tak ada masalah lah. Dekat sini boleh check juga. Ha, kalau clear ni tak ada lah. Kalau kat atas ni mesti tak ada. Dekat sini pun ada. Dekat sini hati-hati sebab kat sini kadang-kadang bila kita kat kontrak yang lain kita takut position tu dekat tempat lain. Dekat kontrak yang lain kita tak perasan ada position. Ha, mungkin dah bertukar. So dekat sini dia akan nampak dekat ikut kontrak ni je. Tapi yang dekat atas ni dia boleh tunjuk semua. Sama juga yang dekat bawah ni. Uh, so sebab tu saya suka pasang header dekat atas ni. So kita boleh nampak. Uh, so yang kedua adalah check order working. Order working kat sini. Tak ada clear lah. Kalau lagi satu kat atas ni. Order. Ah uh, order. Uh, so kalau dua benda ni clear, clear lah. So tak ada masalah Jangan risau lah. Uh, tapi kadang-kadang orang tak check. Orang tak double check. Mungkin nak cepat. Ada meeting nak masuk. Tapi ada benda tertinggal. Ha, tu yang bahaya lah. Nak tambah lot? ah uh, Cik Ramzi. Ha, uh, tuan macam mana? Boleh tunjukkan cara nak tambahkan lot setelah entry. Nak tambah lot, dia jadi average. Simple je. Katakan kita buy market satu. Buy market match 7099. Ni saya tak pakai bracket apa semua lah sebab nak tunjuk simple. Ha, uh, untuk tambah lot. So, katakanlah harga turun. Biasanya nak tambah lot ni bila harga jatuh ni. Jatuh tambah lagi, jatuh tambah lagi. Nak average down kan. So uh, kalau kaya tu 70 76 okey letak 70 78. Baik kat sini. Kalau dia jatuh pergi sini dia akan tambah lagi lah. Ha, tapi kita nak tunggu lambat so kita naik kan boleh. Ha. Kita bagi dia kena. So jadi dua dua lot position. Nah, so add 7097 ni dia dah average kan 95 campur 99 bagi 2 Jadi 97 ha, Dia kira konsep macam tu lah Kalau nak keluar satu Tutup satu je lah sell market Dia akan tutup yang mana masuk dulu ha, Kalau nak tutup dua-dua tadi Tekan dua lot lah ha, Ni macam dah tutup satu So kalau saya tekan tutup dua lot Dia akan jadi satu sell position lah Sebab satu tutup satu sell baru yang akan buka Ha, uh, konsep dia macam tu je. Ya. Tapi kalau nak pakai <coughs> bracket dua lot pun tak ada masalah. Margin kena cukup. Kalau margin tak cukup tak boleh reject. Margin kena untuk dua lot lah kalau kalau nak dua lot. Okay, SQG uh, Habis Okay, SQG habis So ada apa-apa soalan tak pasal CQG? Sebelum kita masuk ASGTS. So bracket macam tu je lah. Simple. Pastikan. Okay saya ulang sekali lagi bracket eh, sebab mostly akan ramai yang akan pakai bracket. Sebab dia adalah paling senang, paling simple, paling selamat. Okay. Especially kalau untuk NAB. So bracket uh, selama semaja cukup tekan dia jadikan kalau kata dekat sini nampak OCO eh. Ya eh. Okey, OCO tukar bracket ada bracket mode. Tapi kalau kata OCO anda highlight tak boleh. Kena exit dulu. Jadikan dia tak ada oren baru boleh tukar bracket mode. So bila dah tukar bracket mode dekat sini tekan dia jadi warna oren. Bila dia dah jadi warna orange, dia akan keluar bracket, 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 bracket. Okay. Order type sama saja. Nak masuk buy market ke, nak masuk buy limit ke, simple. Kalau buy limit is kita masuk Q lah. Katalah nak Q7091. Buy lah Q lah. TP60, SL30. Ah, so dia akan jadi working, dia nampak buy saja. Kalau kita pergi order, scroll ke bawah sekali, baru dia akan tunjuk dia dalam parking. TP dengan SL tu ada tetapi dia pak. Pak dulu dalam sistem. Sebab apa dia tak boleh queue siap-siap. Ah, ha, dia ada jadi tu dah kena. Baru dia jadi working. So kalau pergi kat order working baru ada TP dengan SL saja sebab entry dah kena. Sebab so, apa dia tak boleh queue siap-siap. So kalau dia queue siap-siap, kejap lagi kan yang kena TP dulu, SL kena, SL kena dulu. Entry tak kena lagi. So dah jadi cacar marbah. Dah jadi terbalik, dah jadi tongkat terbalik. Sebab tu sistem smart kalau kita pakai bracket, entry tu mesti kena keluar dulu. Mesti kena dulu walaupun kalau kita queue entry tu mesti kena dulu bila entry kena baru TP dengan SL dia akan masuk baru dia hidup OCO tu maksudnya one cancel others maksudnya ada rekaman ada rekaman nanti kejap lagi saya akan bagi saya akan upload uh, tapi upload tu gambar yang cantik tunggu tunggu esok lah tengok uh, sebab dia akan proses makan masa sikit nanti boleh tengok balik lah Uh, boleh juga tengok kalau nak tengok video-video lama apa semua boleh tengok dekat sini dekat saya punya channel YouTube ni boleh refer lah nanti saya yang yang baru ni pun saya akan upload esok akan ada lah kat sini so boleh save lah ini nanti so uh, OCO tu maksud dia one cancel others okey katakanlah OCO ni <coughs> uh, OCO ni function dia adalah bila anda dah ada position baru anda buat contohnya tadi macam ni saya off dulu eh Uh, bracket ni. Saya tukar OCO. Saya tutup. Okay. Maksud dia OCO ni macam ni. Kalau tadi kita buy, buy market. Ni dah buy. Ni dah buy. Ni dah buy. Ni kita dah buy 70-90. Tapi kita baru nak buat TP dengan SL. So saya pergi dekat sini. Order notification ni masukkan bracket. Masuk TP dengan SL. Ini kira consider OCO. One cancel ada. Sebab bila kita buat TP dengan SL ni, dia link. Dia dah kena TP, SL dia akan automatically cancel. Kena SL, dia akan TP, automatically cancel. Sebab apa? Sebab bila kita masuk, color dia sama. Nampak? Dia ada macam gambar chain dekat sini. Gambar rantai. Sama color dia. Kalau color tak sama, color warna putih dia jadi macam ni. Nampak? Warna putih. Tanda macam ni. Dia asing. Dia asing. Haa. Uh. Kalau kata kita buat buy limit kan, lepas tu kita buat juga uh, stop loss kan Kita uh, buat buy, buy stop, katakanlah kita dah ada buy position kan uh, Ni buy position kita buat sell stop Sekejap, buy limit ni eh, tutup dulu Kita buat asing eh Kita dah ada buy position, kita buy lagi satu lah So ada dua Satu kita dah buat pakai notification, satu kita tak buat pakai notification tapi kita buat manual Okay bila kita buat manual TP kita letak uh, 7142 kita tekan set limit. Nampak eh jadi warna jadi warna satu je color. Dia tak sama. Dia tak sama color. Lepas tu SL pula kita buat satu lagi. A uh, sell stop bawah ni. Nampak color dia tak sama, dia tak link. Dia asing-asing. So yang ni, yang ni yang kalau sama ni saya buat OCO ni tadi ni. Kalau kena TP ni, kalau kena TP, SL dia akan automatic cancel, auto cancel. Kalau TP pula kena, SL dia akan auto cancel. Kalau SL kena TP dia akan auto cancel. Kalau yang ni, yang ni tak tau. Kalau kena TP, SL dia masih ada, stop loss dia masih ada. Okay, dia tak auto cancel. So kalau anda tak cepat untuk cancelkan dia, dia turun, dia kena dia akan jadi sell position. ah ha, sebab tu kita suruh check selalu. Sebab tu benda ni takkan jadi, takkan ada kalau anda always check. Eh, dah, dah clear semua position dah lah. Tapi tak, masih ada order. Kenapa nak ada order lagi? Tak perlu. Just cancel lah order tu semua. ah ha, so tak adalah dia nak trigger. ah ha, Okay. Falsi, maksud dia macam tu. Sebab dia kena sama. Okay. So ni kita cancel dulu. So andai kata. Andai kata Uh, anda masuk bracket. Lepas tu anda lupa. Anda buat D. Okay, anda buat D. Anda masuk bracket. Nah, ini saya nak tunjuk tujuan tu nak pakai OCO lah. Tapi OCO ni biasanya jarang lah orang guna. Okay. Okay, ni D. Eh, nampak keluar jadi yang last pula. JTC. Oh sebab dah masuk ni tadi tu Sebab dah, sebab dekat sini bracket ni saya dah set Set siap Okay katakanlah lah yang ni boleh tukar lagi ni Kalau order tu tak match lagi dia boleh masih tukar Saya tukar D Modify order Saya tukar D Modify order Okay Position anda dah ada buy TP dengan SL pun dah ada Link Tapi saya terlupa Nak set jadi GTC Saya set jadi D So apa akan jadi Anda nak OV Anda nak swing Lepas pukul 6 Position masih ada Dia bawa ke malam Tetapi ni dah tak ada Dia jadi Expired Status dia expired uh, Tak boleh tunjuk lah Sebab dia tak. Ni Dia kena pada waktu tu lah Lepas pukul 6 tu Dia akan jadi expired So bila datang dekat malam anda nampak position ada ke mana pergi hilangnya TP dengan SL saya. Uh, so bila-bila check oh tuan tak buat GTC, tuan buat day order. So maknanya TP dengan SL tu dia expired selepas pukul 6. So malam tuan kena key in balik. So pening kejap. Macam nak key in TP dengan SL. Kalau bracket, kalau anda masuk bracket dia mada kena masuk entry baru. Sedangkan position dah ada kalau anda nak pakai order ni nak masuk pakai yang notification ni malam dah mesti dah login baru login baru benda ni dah hilang dia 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 akan ada lagi selagi belum log out dan jadi pun kena hati-hati kena jangan salah pilih terpilih yang tersalah kat sini buy terpilih yang tersell nanti dia jadi bracket untuk terbalik pula order dia cara yang mudah Market buka, tutup je lah. Itu ha, satu kebanyakan orang suka fikir ni tu. Cara yang ke kedua sebenarnya anda boleh buat OCO tadi tu. OCO yang secara manual. Tapi anda boleh buat manual lah. Okay, ada buy, TP. Macam saya tunjuk satu satu tadi. Tapi leceh lah. Yang tu bila kena, anda kena cancelkan dia ada one. Kecuali kalau anda tak kisah, tak nak, tak nak TP tak apa. TP open. Nak buat stock loss saja. Itu ha, tak kisahlah boleh lah buat buat TP buat buat SL manual macam biasa je. So kalau nak buat OCO nak buat TP dengan SL baru tukar kepada OCO. Highlight kan OCO. OCO function dia nak masukkan TP dan stop loss saja. Sebab entry dah ada. Entry dah ada. So entry dah ada so kena ini kena kena manual sikitlah, kena tahu kena tahu asas sikitlah. Bila ada buy, nak TP, biasalah Sell limit lah. Okay, tekan. So, dia keluar satu. Nampak ada link, ada rantai. Dekat sini. Jangan submit lagi. sekarang dah submit, ada submit satu ni je. So, buat pula stop loss. Pilih pula stop loss. Stop loss katakan 70.68. Boleh sell stop. Ada rantai. Submit dua. Baru submit. So, bila dah submit, dia keluar lah. Sell. Limit berapa, sell stop apa. Dia berantai. Please. Nampak tak? Sama tak color dia? Sama. Dia jadi OCO. Dia jadi OCO, dia jadi one cancel others. Salah satu kena, salah satu akan auto cancel. Ah, Puan Farida, good question. Dia akan kekal. Dia tak default. Tapi, apa pun, always jaga. Tengok confirmation order balik. Tengok balik order kita. Benda-benda ni -benda -benda kadang-kadang kita tak perasan kita tertukar ataupun kita tersilap masa tukar kontak ke apa kena sebagainya ataupun bila kita nak reset balik kita punya password uh, CQG mungkin terlupa nak login minta reset kadang-kadang dia punya setting tu mungkin berubah dan paling penting kalau kita dah set GTC dekat PC mobile apps dia tak set GTC eh. Uh, jangan salah eh. mobile dia akan dia akan stay day so kena tukar juga dekat mobile kepada GTC dia tak ikut setting kalau mobile apps dia different setting dia dia lebih kurang sama saya, tu, semua dah, yang saya tunjuk ni apa semua akan ada dekat uh, apps lagi mudah lah sebab dia dah susun siap ha, cuma dia macam mempunyai server yang berbeza sikit so kalau setting yang ada dah tukar GTC kat sini dekat sana tak ikut GTC anda dekat sana masih D kalau dekat sana ada pakai GTC kat sini ada tak tukar GTC kat sini masih D So, benda-benda, benda-benda sini kena jaga-jaga. Uh, so, macam mana nak jaga-jaga. Uh, be careful masa kita nak key in order tu, kita baca. Kita baca confirmation yang keluar. Macam inilah. Contohnya. Pari uh, satu, limit D. Oh, D. Aku tak tukar GTC. Uh, tukar GTC dulu. Ah, okey betul. Ah baru masuk. Macam tu, macam tu lah lebih kurang kita kena uh, berhati-hati uh, dalam trading. Dalam nak like key order tu. Confirmation order tu penting. Okey. So ada apa-apa soalan tak lagi? Okey, kalau tak ada, uh, kita dah ambil satu jam setengah untuk segi uji. So, kita rehat kejap. Pukul sebelas, boleh buat kopi ke nak pergi toilet ke ke. Pukul sebelas, kita sambung balik uh, untuk ASGTS pula. Harap-harap ASGTS uh, memberikan kita kerjasama lah untuk buat demo malam ni ke okay. this S. Kita login kejap dulu. Tunjuk tunjuk layout. This is UAT environment test eh. Ah uh, kasihan uh, notizer sikit. Ah uh, jap lagi kita akan adjust apa benda yang perlu nak adjust kat sini. So dalam pukul 11 kita ambil balik. Saya mutekan saya punya audio jap. Kita toilet ke, pergi minum ke jap. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita sambung kembali. Ah, hari ini dengan ASDTS pula. Okey, first bila kita login to ASDTS ni, dia akan keluar lah default setting dia. So, kita pangkah je dulu semua. So, cara susun dia kita masukkan yang pertama adalah market data. Okey, market data ni kita pilih dekat atas ni, real time price quote summary. Okey, so kita besarkan sikit. Untuk uh, tu tak nak bagi dia gerak-gerak Kita lock dia Right click dekat header dia ni Lock dia Supaya dia tak berjalan Okay Dekat sini kita nampak BMD BMD stand for Bursa Malaysia Derivative So kita select Dia akan keluar option lah So kita pun pilih Crude Palm Oil Kita pilih Futures Okay Besarkan sikit kita masukkan kontrak yang 3 bulan ke depan lah, Februari lah sekarang. So, kita highlightkan dia dan kita tekan OK. Dia masuk lah. Kos uh, yang untuk ni, CPO tak ada data lah sebab tengah close lah market dia. Okay, Jumat malam dia close. Okay. So, kita masukkan macam kita untuk nak buat testing, kita masukkan seaboard. Chicago Board of Trade. Masukkan soya oil. Okey, kita pilih soya bean oil. Kita masukkan Januari. Soya dia Januari lagi. Lepas tu kita backup satu dengan Nimex New York Merchantile Exchange. Masukkan crude oil. Sebab ni antara market yang buka lah yang kita boleh buat testing. Okey. Oh, kita pilih Januari. Okay, so lepas tu kita masukkan order, enter order, letak kat tepi ni, lock dia. Jangan tak lock eh, sebab kalau anda tak lock, dia mungkin kita suruh. Suruh kat belakang ni bila masuk order, tekan order lagi, takut dia termasuk lagi dekat bawah tu. Dia tertekan lagi macam ni, saya dah masuk order box tapi tak keluar, tak appear. Rupanya dia ada tapi dia menyeruk kat belakang tu. Bila kita tarik dia. Oh, bersembunyi dia. Dah bersepah lah rupanya. So, kita tarik. Kita lock dia. Lock. <coughs> Ini pun kita lock. So, kalau kita buka pun dia, dia maintain kat sini lah. Okay. Lepas tu, Uh, kita masukkan account info. Okay, ini je lah antara yang penting sebenarnya. Dia simple lah. Okay, account info. Dia ada kita punya fund punya summary dekat situ. Position. Dekat bawah ni net negatif satu. Ada satu sell position lah. Kalau kosong-kosong lah dah tak ada lah. So yang macam saya cakap rutin yang untuk nak check tu pastikan net kosong lepas tu order dekat atas ni clear. Order dekat atas ni adalah working order dekat bawah ni adalah history. Ha, jangan panik tengok dekat bawah ni. Dekat, dekat bawah ni memang history je. Okay. So kita right click lock dia. Alright. So lepas tu kalau nak tengok chart untuk ACTS ni. Ha, tapi kebanyakan UI, you, you guys akan pakai uh, Trading view kan. So kalau kata tengok chart dekat sini. Dia right click je. Boleh pilih. Uh, DZHI ataupun next view. Dia ada dua jenis chart. Kalau next view. Kalau PC atau laptop. Anda tidak ada masalah. Uh, Java. Boleh pakai lah. Uh, kalau ada masalah Java. Dia susah. Dia boleh kena pakai chart yang satu lagi. Tapi chart dia tak berapa best lah. Dia simple je lah. Uh, boleh explore lah chart dia ada dia punya study dia nak add dia semua kat sini moving average ke stochastic ke MACD ke time frame nak tukar kat sini Okay nak draw kat sini nak kecil kan besar kan uh, tapi dia tak boleh uh, dia dia tak dia ke kanan dia boleh mesin tu je Okay cuma yang untuk DZSI saya tak boleh tunjuk rasanya demo dia ada masalah Ah, ha, dia jadi macam ni. Kalau real dia boleh boleh tapi lebih kurang sama je lah chart dia. Tapi kalau pakai trading view, pakai trading view chart je lah lagi better sebenarnya. Okay. So ini gunakan untuk order je. Okay. Cara nak key in order. Okay. First lepas tu dah setting apa semua kan. Pergi dekat desktop ni. Save. Desktop. Setting. So bila anda exit. Yes apa semua dia dah save. Siap-siap. Bila anda masuk pun dia akan jadi yang sama. Kalau anda tak save properly anda exit dan masuk balik dia akan bersepah balik. Ha, so pastikan setting safe safe dululah set siap siap. Okey. Lepas tu kalau nak key node takkan kita nak masukkan kod sesuatu kod dia FCPOG4 ZLF semua lambat lah. So cara yang mudah adalah double click dekat last price ni. Kalau so, klik kat sini ada keluar kat sini lah. CPO. Kalau klik Januari apa Soya dia akan keluar Soya lah. ZLF. Okey. Keluar keluar lah. Dia keluar terus dengan harga semasa. Ah, uh, harga ni sebenarnya tak tak betul pun, tak semasa pun. Sebab ni demo yang yang apa orang kata test environment dia. Bukan real macam CQG tadi. So katakanlah uh, katakanlah 5138 eh. Kita test dekat Soya dulu eh tengok macam mana. Kita nak market order kita klik market box ni yang kotak kecil ni. So bila kita buy Okay berjaya. Hari ni dia dia, berke, dia bagi kerjasama yang baik. So dia terus masuk market 5144 market. Ada ada seller kat 5144 tu kan. So kalau kita nak tutup balik sell balik je dia akan bagi dekat 5142 lah sepatutnya. 5142. Okay terus match. So jadi kosong balik lah ZLF eh. Satu buy satu sell. Okay. Uh, Lepas tu, ini kalau market. Kalau nak queue pula. Okey, kalau nak queue, dia antik market ni. Antik market ni. Lepas tu, kita pilih harga 51... Tiga uh, lima lah katakan So kita buy Queue lah Ha, dia Q lah 5135. Sebab bid 5140. So kalau harga jatuh pergi 5135 baru dia match. Ha, ni dia kita buy limit lah ni. Kalau kita nak sell limit pula. Dia kena atas daripada 5145 ni lah. So kita letak 5150 ke. Sell limit. Dia Ah, lah. Ha, kalau kena harga tu baru dia pergi bawah. Okay. Tu kalau market dan sell limit dan buy limit. Okay katakanlah. Kalau nak delete. Boleh right click dan delete. Ataupun tekan kat sini. Ataupun kalau nak tukar harga, double click dia. 5135 tadi nak naikkan 5137. Change by. Dia ada di sini tu. Validity, validity dia nak tukar kepada GTC, tekan kat sini. Okay. So, kita cancel dulu. Cancel dulu. Kita masuk market dulu. Satu lot. Okay, dah ada buy position eh. Dah ada buy position market. Kita nak buat TP satu. Ini normal yang belum ada OCO, belum ada bracket. Okay. Kalau nama dekat sini adalah OCO, saya tak OCO. Tapi bracket tu dia nama dia bull and bear. Okay. So kalau normal kita nak TP, kita dah ada buy position. Tadi dekat 5145, kita nak mungkin nak TP dekat 5165. So kita tekan sell lah sebab dah buy. Okay, ni dia jadi TP dia lah. Okay, kalau kita set GTC, GTC lah. Kalau kita untuk stop loss, kita kena tick stop trigger ni ya. Okay, stop trigger, stop loss mesti bawah daripada ni lah. 5145, so kita mungkin nak buat 5130. 5130. Okay, yang ni kalau tak sell, tak boleh ni. Nampak? Sebab yang ni dia kena ada sama at least. 5130. Baru boleh tapi kalau sama bila price laju dia boleh slippage dia boleh tak kena stop loss tu so untuk keselamatan kita letak 51 20 so range dia 30 ke 20 so bila saya buat macam ni okey 5120 eh, 5130 ke 5120 so kalau price laju pun dia boleh kena di antara 5130 sehingga 5120 price dia okey kalau price tu tak laju kalau price tu laju, mungkin boleh tak kena juga. Lah, tapi 10 tick perbezaan. Sebab macam Soya ada 0.01 adalah 1 tick. 10 tick, it should be fine lah. should be okay lah. Lebih lagi bagus lah. Nak buat 5.1.10 ke. Tetapi kalau perla price perlahan, jangan risau lah. Dia akan kena dapat 5.1.30 ataupun paling teruk 5.1.29, 5.1.28 macam tu je. Beza sikit saja. Okay. So, dia kena jaga. Futures ni tak menentu. Ada masa dia laju, masa dia breakout dan sebagainya. Nak-nak stop loss kita dekat point yang breakout. So, kalau kita tak buat range, nanti dia tak kena. So, masalah. Kalau macam CQG, dia selamat sikit. Sebab range tu dia dah memang siap-siap auto. -siap auto. Yang ni kita kena set sendiri. Ha, so, jangan lupa nak set. Ada orang banyak kali kita remind, dia tak kisah. Dia tak nak juga buat range. Tapi, dia aware lah dengan risiko dia. Kemungkinan boleh jadi slippage tu. So bila jadi slippage kita kalau kita perasan kita selalu monitor tak apa buat je kita tinggal kita pergi kerja ke pergi meeting ke apa semua kan nanti loss dah jadi banyak baru susah Okay. okey so ini manual lagi lah so kalau kena salah satu kena tipi katakanlah. kena tipi kena tipi katakanlah dah match match ni kita bagi match lah 5144 lah katakan match eh Okay dah match Dah tak ada position Dah kosong net ni So yang ni kena delete lah Delete cepat-cepat lah Delete all lah Cancel Kena manual delete Kalau tak manual Nanti bila dia jatuh Dia kena dia buka sell position Kita tak wear So sama juga konsep dia Pastikan kat sini dah kosong Position Pastikan working order clear Ah ha, Baru selamat Okay Itu kalau Normal kalau kita dah ada position, contoh kita masuk buy market ataupun kita limit ke apa ke, dah kena, dah ada position. Buy kan? Okay, buy. Contoh kalau kita nak buat yang macam tadi, OCO. OCO ni selamat sekali. Tapi masalah dia, kelemahan dia, okay, saya tahu eh. Kalau CQG, demo, apa, PC punya version yang macam tadi saya tunjuk tu, demo tu sama je macam real Sama juga dengan apps mobile sama je. Function dia semua boleh guna. Chat pun ada, cantik. Okey. GTS AES. Eh, satu PC boleh guna order OCO, Bullbear tetapi mobile tak boleh. Mobile tak boleh. Mobile tak ada function tu. Mobile ada order biasa saja. Okey, itu satu. Lepas tu mobile tak ada chat. Mobile tak ada chat. PC ada. Tapi tak apalah since biasanya kebanyakan akan pakai trading view. So chart tu kita ketepikan. Yang kedua, OCO dia tak ada GTC. Bull bear dia tak ada GTC. Dia hanya ada day order. So kalau kata pun anda nak swing, anda ada OCO, anda kena key in balik. Lepas pukul 6 anda kena kick. Malam market buka anda kena key in baru. TP dengan SL anda. Kalau macam GTC, CQG tadi tak ada masalah. Dia order yang canggih tu dia boleh boleh, boleh set GTC siap-siap tak ada masalah. So ini dia tengok OCO tak ada function. Bull bear tak ada function. Validity today days saja. Yang ni tak ada tak ada nak tukar. Hanya normal saja boleh tukar GTC. Okay. Normal saja boleh. Okay. So ini dah ada position buy. Tadi kita masuk market. So kita kalau nak buat OCO. OCO TP dengan SL lah. OCO function nak pakai, mesti kena ada, mesti dah ada position dulu. So, position yang kita masuk adalah buy, yang last. Okay, pukul 11.13 tadi. 5.13, ni satu. So, kita mesti kena berlawanan. Kalau buy dekat sini, nak OCO mesti kena sell lah. Sebab kita nak tutup, nak sell limit. Dan juga nak sell stop. Sebab position kita adalah buy. So, kita boleh sell. So, dekat sini kita boleh stop uh, 5130 katakan lah. Okay. Nampak tak dekat bawah tu? Dia ada satu function kotak nama dia toler. Toler ni meaning tolerance. Limit yang saya tunjuk tadi yang masa dekat normal tadi. So kita buat 10 tick lah yang macam saya cakap selamat. 10. Bila saya set 10. Satu tick bersamaan dengan 0.1. Eh sorry satu tick bersamaan dengan 0.01 maksudnya kalau 10 tick bersamaan dengan 0.10 lah. Kalau CPO dia tak ada 00 lah dia 10 je terus sebab satu tick adalah satu. Okey, faham eh? So bila saya turunkan naikkan yang bawah ni bergerak. Okey, kalau 9 tick dia jadi 5130 ke 5121. Kalau 10 dia jadi 5130 ke 5120. Sama function dia. Cuma dia dia dekat sini dia dah siap-siap ada tolerance apa benda pula yang sebelah kiri ni? Sebelah kiri ni adalah tipi dia. Saya jangan confuse sebab dia pening sikit. Sebelah tipi, sebelah kiri ni adalah tipi dia. Maksudnya kita pergi untuk set 5165 adalah. So baru kita sell. So dekat sini dia keluar input confirm dia. Type sell price nak tipi 5165 sebab kita buy 5153 tadi. Validity today sebab tak ada option untuk GTC. Condition dia OCO stop loss 5130 sehingga 5120. Yes. So dia queue lah dekat sini. Ni OCO, dia ni adalah SL dia, ni adalah TP dia. So kalau macam ni, kalau kena TP, SL dia automatic di cancel. Tak perlu manual. Kalau kena SL pula, TP dia automatic di cancel. So ni senang lah, mudah lah. Okay. So kita kasih kena lah. Kita kasih kena 5165. Kita je yang ada yang sellernya. Tak ada testing, tester, lain eh. 5153 kita bagi kena. 5153 kira harga sama masuk tadi lah. Kena. Okay, so katakanlah kena. Kena pak Katakanlah kita break even je. SL dia automatic di cancel eh. Hilang terus. Okay. So. Sekarang ni. Macam mana kita nak buat. Entry TP dengan SL. Kita tukar tadi. Tadi normal. Macam biasalah. lah. Ni saya ulang lah ya. Normal. Market. Order. Klik, klik kat sini. Okay. Kalau. Untick kat sini. Klik kat sini. Limit order. Stop trigger. Stop loss. Masukkan stop trigger. Dengan price range dia. Kat sini. 10 tick beza. Sekurang-kurangnya. Lebih lagi bagus. Okay. Kalau dah ada position. Masuk normal. Lepas tu nak buat TP dengan sell. Kemudian. Boleh buat OCO. OCO. Kat sini pilih harga dulu, pilih buy atau sell dulu lah. Kalau kita buy position, kita boleh sell. Kalau kita sell position, kita boleh buy. Okay. Ini adalah stop loss dia. Ini adalah tolerance dia. Dekat sebelah kiri pula, dia punya TP. Okay. Dia punya TP. So, dia hanya set OCO ni, stop loss dan TP. Kita buat sekiranya kita dah ada position. Tapi tak ada TP, tak ada SL. So, kita boleh buat OCO. Ini adalah bull and bear. Bull and bear pula, entry tp sl masuk sekali macam bracket function macam cqg tadi nama dia bracket tapi dalam gtsas namanya bull and bear Okay. jelas eh so macam mana nak buat dekat sebelah sini adalah entry dia masalah dia satu lagi adalah bull and bear ni dia tak boleh pakai market kalau kita klik market nanti dia, dia tak jalan kalau kita nak harga yang lebih tinggi, nak terus match, kita kena pilih harga yang lebih tinggi. Maknanya kita buy harga tinggi, harga as terus. Tapi normal kalau kita nak queue, queue je lah. 5.1, 5.0 katakanlah. Nak queue, buy. TP dengan SL dia pula, kalau bila kita pakai bull and bear, dia tak ada function, dia tak ada. Jangan salah buat, dia, dia tak boleh letak price. Okay, jangan kita letak price. Dia hanya boleh pakai tick Okay, kalau 1 ni maknanya dah 100 tick. So maknanya kita kena buat uh, katakanlah TP kita nak 30. So kita kena buat 0.3. Kita kena buat 0. Point. Masalah ni pun dia leceh. So nak kena pakai ni lah pula. Uh, 40 lah kita buat 40 tick. Okay. Stop loss kita buat katakanlah 20 tick. Okay 20. 0.2. Tola punya stop loss. Sama juga tadi. 10 tick sekurang-kurangnya lebih lagi bagus lah. Okay. Lepas tu kita buy lah. So dekat sini, bila kita boleh buy, dia keluar warna biru. Bull. Bull sebab nak buy lah, beli nak, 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 nak naik. Profit, 0.4. 40 tick. Loss, 20 tick. Plus minus, 10 tick. Maknanya range dia lah, 20 ke tambahan 10. Kalau kata ada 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 lajak dari segi price laju lah. So bila kita tekan yes, dia kira lah. Okey, nampak ada queue. Dekat 0. Tak nampak lah sebab kat sini bit dia 5152 je. Ni SL dengan TP, boleh bear. Ha, dia pelik sikit lah keluar kat sini. Ha, maknanya 4 tu adalah P profit lah. Loss 20 tick lah, tambah 10 tick. So katakanlah kalau dah kena, entry ni kalau kena, condition ni dia akan jadi, dia hanya tinggal OCO. TP dengan SL saja. Okay, ni tak ada, ni tak ada position eh. So kita bagi kena. Kita bagi kena kita ambil harga seller ni. 53 ni. 51. 53. Buy. Kena. Okay. Eh? Oh salah eh. Saya salah amin eh. 5153 jadi 5193. Okey. Eh. Oh dah ada. Okay, sorry. 52 2 lah. Tadi 5-3 dah habis. Okay, kena. Eh? Apa hal lah ni? Sekejap. Oh, salah-salah. Tadi saya dah ada position. Patutnya position tu kena cancel dulu. Patutnya sebab dia bracket. Tadi yang OCO tadi cancel lah kan? Okay, okay, okay. Sorry. Okay, kita buat balik. Kita buat balik kita okay, kena takde position kan, bull and bear 5150 40 tick, 20 tick Stop loss, profit 20, uh, 40 tick so kita buy Q dekat 5150 ok Q, biasa 5154 kita kasi kena, 5154 ni alah dia dah buat dah, dia dah buat hal lah ni Sepatutnya bila kita buy lima satu lima empat ni dia makan. Dia dah match sepatutnya. Oh dia dah berubah dah hilang dah ada orang lain ambil dah tu. Kena ubah lima satu lima sembilan. Lima satu lima sembilan. Dia jadi lima satu sembilan Ini, tapi dah ada position pula. Ah, okay, okay, Betul, betul, betul. Okay, dah, dah, dah. Sorry, sorry. Saya yang confused. Sorry. Okey, 5159 eh. Dah match eh kat sini eh. Dah match eh. 5159 dah ada buy position. So apa yang jadi kat sini? Ah uh, SL dia 5139 ke 5129 a uh, 20 point campur 10 point jadilah 5199 adalah 5159 campur 40 tick tadi. Mana ATP jadi 515 uh, 5199. So ini adalah Lepas entry bull bear tu kena SN dengan TP tu Automatik jadi OCO eh ha, ah, Dia akan jadi OCO So Kalau kita bagi max Dia akan hilang balik lah So katakan kita bagi kena Sell 5152 Kita turun lah Kalau, kalau, kalau ikut kan Kalau kena TP lah ni Kononnya kan Kena TP hilang Position pun kosong SL pun automatik cancel macam tu lah kalau GTS AES. So anda boleh pilih yang mana lebih mudah untuk anda sama ada GTS AES ataupun CQG. Uh, dia susah nak cakap. Dia ikut preferences orang sendiri lain-lain. Ada orang dia akan rasa, even kalau profesional pun, ada je yang pakai AES. Dia kata macam AES dia rasa lagi mudah. Kalau CQG dia rasa complicated. Even kawan baik ni pun sama. Ada seorang, seorang trader ni kan. Uh, mungkin dia dah terbiasa Dan dia malas nak explore CQG Possible uh, Tapi ada juga orang yang cakap Bila dia pakai CQG Nak try lah pakai AIS So dia pun tukar AIS 2-3 hari lepas tu dia cakap tak boleh abang ya, Saya dah biasa dengan CQG Saya rasa AIS macam susah Dia akan tukar balik 98% Siapa yang tukar balik AIS akan pergi tukar balik CQG Pengalaman saya So... It depends. Kalau anda fresh, baru... Anda boleh explore sendiri. Anda boleh... Boleh... Apa nama? Buat pilihan sendiri. Sama ada CQG ataupun AES yang lebih... Uh, tepat, yang lebih sesuai dengan anda. So... Kalau... Anda rasa... Nak pakai AES dulu... Later on nak tukar CQG pun boleh je. Tak ada masalah. Uh, so... Bagi saya. Nanti boleh tengok video sekali lagi. Try to compare. Try to timbang-timbang dia punya. Pro and cons. Then boleh. Boleh decide lah. Okay. So ada apa-apa soalan tak. Untuk kedua-dua platform ni. Sebelum kita mengakhiri seminar kita. Saya akan buat. Upload dekat YouTube Saya akan bagi link Dekat Cik Afi juga Nanti uh, Link tu Kalau malam ni Jangan tengok dululah Sebab gambar tak cantik lagi Biasanya esok pagi tu Baru cantik lah Ataupun boleh terus Pergi dekat YouTube saya lah uh, Kan ada nanti Dekat video Pilih video yang paling latest Nanti dia keluar Boleh Boleh select yang tu Adalah video untuk malam ni lah Ini break lah Dia break naik ini 36, 46, 79. Banyak poin eh. ni. Ni kalau CQ, kalau Kru Oil satu tick adalah 0.01 bersama dengan USD 10. Tapi margin dia tinggi lah. Kru Oil margin dalam 35,000. Kalau Soya margin dalam 13,000. CPO margin rendah sikit lah. Ada intraday lagi. Tapi King of Commodity ni kalau macam ni boleh dapat 400 tick lah eh. 400 stick pula 40 stick kan eh 40 stick 400, 400, 400 dolar kali dengan ringgit Eh uh, kalau trade malam saja kena ada modal full margin tak kalau pakai CQG tak perlu kalau dapat intraday margin lah kalau GTS yes, Ayers kena full margin uh, ada ada banyak saya dengar rumours ada juga orang yang tanya kata CQG tak boleh lah intraday malam lah apa semua Banyak banyakkannya macam saya nak kata Information salah lah Dia cakap fitnah kan Betul punya fitnah pun Sebab macam Kadang-kadang Kalau tak tahu tanya Dia orang suka buat andaian Dia cakap ada kuasa itulah Kos ini Kos yang pelik-pelik lah Padahal lah Ada kuasa yang pelik-pelik Memang betul Tapi kita remiser dengan broker yang tanggung Tak ada kena-mena dengan klien So benda tu tak perlu cerita lah Tapi Seolah-olah Bila cakap macam ni Macam pelik lah uh, Ada certain orang lah uh, uh, So kalau CQG kita boleh Intraday Siapa dapat majin intraday Malam boleh entry Tapi kalau overnight tu Mesti kena full majlis lah Maknanya position yang di carry Selepas pukul 6 ke malam Itu kena full majin Ya, yeah, tapi kalau dia ada intraday majin katakanlah uh, majlis 3750, ada 5,000 ataupun 4,000. Malam baru nak entry balik. Tak ada masalah. Sebab malam tu dikira permulaan hari yang baru. Malam ke esok je dia kira intraday. So kalau CQG boleh. GTS dia tak boleh. GTS AS, kalau intraday dia kena siang je. Ah malam dia kena full margin juga. Sama ada OV ataupun key in baru dia kena full margin. So ini adalah salah satu kelebihan. Lagi satulah GCQ, untuk CQG. nak deposit dekat CQG dia tak ada function macam nak deposit. Tak boleh. Dia dia tak ada Uh, daripada sistem. Dia kena deposit nanti macam siapa dah buka account dia akan dapat step. Step nombor tiga tu adalah cara untuk deposit. Deposit untuk masuk account must type uh, account number RHB. Receipt tu kena bagi dekat kita WhatsApp nombor account. Tu so, kita akan depositkan dalam sistem lah. Kita kena hantar okay, saya yang akan isi form dan hantarkan lah untuk, untuk update. So biasanya kalau deposit kalau sistem dah ready apa semua. Uh, If working hours lah eh okay, Malam tak kira lah Malam kalau deposit malam Kita akan dip, Kita akan key in esoknya Kita akan buat esok So kalau siang tu Waktu hari bekerja tu Kita dalam 20 minit Biasanya dah update lah Tapi kalau pagi Sebelum CPO buka lah Sebab so, kita kumpul dulu Sebelum CPO buka Baru kita update Okay Untuk queue kena pakai Limit limit. Kalau untuk buy, kita pakai buy limit lah. Kalau untuk nak sell, kita kena pakai sell limit lah. Uh, either one lah kalau ikut nak buy atau sell lah. Kalau kalau sell, kita queue atas daripada harga market. Jadi sell limit lah ni ikut ni. Sell limit belah atas ni Katakanlah di harga market kan. Eh? Tengah-tengah kan. Sell limit belah atas, buy limit belah bawah. Nak withdraw pun kena inform kat kita. Ada format kita akan bagi. Simple je lah format. Isi nombor account, nama penuh berapa amount nak withdraw lepas tu bank account number ah uh, bank account number lepas tu WhatsApp saya akan isi form saya yang isi form semua jangan risau lepas tu kita akan submit ah uh, dari SOP dia kira satu ketiga hari bekerja tetapi kalau awal pagi request tak ada masalah tak ada apa malam biasanya 11:30 tu 11 malam dah dapat dah Jangan ada margin call lah. Uh. Siapa nak apply CQG demo nanti boleh buat eh. Ada link tadi saya bagi mula-mula tadi. Nanti lepas ni boleh test. Uh, CQG demo ni menarik anda boleh try dekat soya ataupun sikit datang kru oil lah kru oil ni kalau anda try demo dia kadang-kadang boleh jatuh cinta lah so, sebab market dia menarik market dia 23 jam sehari demo kru oil is the king of community laju lah tapi tak apa anda fokus je dah CPO dulu sebab kru oil ni margin dia tinggi untuk demo lah maksudnya untuk demo seronok lah kita buat Tak boleh. Kita tak boleh bagi buy, sell dengan call. Benda ni isu yang uh, tak boleh buat pun sebenarnya. Uh, sebab dia salah kalau kira kan. So apa yang saya bagi adalah... Uh, info daripada research kita. Uh, saya bagi link ni. Boleh masuk. Channel kita. Uh, Sekejap eh. Cara dia... Dan kebanyakan saya bagi support dengan resistance. Untuk bila masa tukar kontrak lah. Macam secara untuk time frame rendah tak ada tapi untuk long term ada tapi kita tak boleh bagi sendiri kita bagi apa yang research kita bagi RSB punya yang ada les, yang ada lesen untuk bagi apa ni lah kalau dekat telegram boleh join tu lah uh, so info-info ada juga chat yang dia bagi semua tu kena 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 tengok yang yang tu je lah yeah. yang boleh bagi, yang boleh buat pun sebab kita tak nak ada uh, badan-badan yang apa ni kacau. Ha, uh, sebab kita dah pernah kena warning dan sebagainya kan. So kita boleh buat macam ni je lah. Apa yang research bagi, kita bagi. Lepas tu kita boleh. Tapi kalau personally PM tanya. InsyaAllah saya jawab yang apa yang saya tahulah. Account siap. Uh, untuk sekarang ni volume tak banyak sangat. Lebih kurang less than one month lah. Uh, kalau dah dapat kat tangan kita less than one month lah. Kalau dulu kadang-kadang 2, 2 bulan Boleh sampai 2 bulan Tapi sekarang kurang Sekarang kurang volume sikit Nak akhir tahun ni apa semua InsyaAllah boleh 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 dapat dalam masa 3, 3 minggu 4 minggu macam tu lah Dia lambat tu bukan sebab apa Sebab queue dia panjang sikit Boleh join lah Telegram ni sebab penting kita akan bagi reminder masa nak tukar kontrak dan sebagainya kan. faham senang CQG COCO, dan Q by set Betul? CQG tu lagi best pakai yang bracket tu lah. Okay, so ada apa-apa soalan lagi tak? Uh, ataupun nanti kalau kata nak tanya kemudian pun boleh. Nak PM kemudian pun boleh. Tak ada masalah. Uh, nanti once recording dah siap saya bagi dekat Cik Afi Cik Afi akan bagi dekat you guys dan ataupun boleh direct terus pergi dekat channel saya YouTube uh, dalam esok pagi tu dah siap lah dah boleh tengok lah gambar cantik uh, malam ni saya akan upload siap-siap lah Okay, kalau dia buka account GTS macam mana nak setting eh Dah buka ikhlas dia setting. yang macam ni ke? Ke macam mana nak install, nak download? Uh, Cik Farazila. Dalam handphone. Dalam handphone simple je. Dalam handphone. Uh, pergi ke... Apps. Store. Cari RHP GTS. Ataupun saya bagi link ni. sekejap. Uh, saya bagi link ni. Scroll ke bawah link tu. Nanti ada bahagian GTS AES RHB Futures GTS Mobile. Nombor dua. Ha, bila scroll ke bawah tu, dia ada dia ada tempat nak scan tu iPhone ataupun Android. Uh, dia tak payah setting Dia just masukkan Contract je Dalam watchlist Saya Dalam channel saya tu Ada satu yang pasal Mobile punya Mobile dia simple je lah Sebab dia tak Dia tak banyak Order yang sanggih uh, It's quite simple lah Boleh Boleh faham Tapi kalau kata ada Yang tak jelas nanti Puan boleh tanya Saya Boleh PM saya nanti Okey kalau uh, ada apa-apa soalan lagi tak sebelum kita mengakhiri seminar kita Kalau tak ada kita akhiri dulu saya di sini Ahmad Farizul bin Babu ataupun Abah Fukon uh, mengucapkan terima kasih pada semua participant yang hadir yang datang pada malam ni yang ingin bersama-sama nak uh, apa kita berkongsikan ilmu kan uh, supaya dapat sedikit kalau tak banyak pun sedikit dapat memberi manfaat dapat anda uh, kongsikan dapat anda belajar sesuatu uh, saya sangat hargai Dan uh, Kalau ada yang Terkurang Ada yang tersilap Ada yang terlaju Ada yang rasa Aba Fukor ni Laju sangat Tak faham ke Apa semua Saya cakap terang-terang uh, Untuk pertama kali Dengar benda ni Kena practical Kena buat demo Dalam siapa yang Pakai security apa semua Dan kena Kalau dah dapat live tu Kena Try testing sikit 2-3 kali Nanti baru dia akan nampak Sebab Teori semata-mata Dia memang tak faham Ada lah Dia boleh faham sikit pun dia Kira okey lah sebab rata-rata you punya senior-senior dulu you punya pun sama je. Uh, so uh, apa pun saya sentiasa available nak PM nak apa semua ada apa soalan semua nak even kalau you nak tanya terus dekat channel punya YouTube dekat soalan dekat bawah komen tu pun tak ada masalah saya akan terus jawab. Uh, dan Terima kasih sekali lagi uh, ucapkan semua dan semoga kita dimudahkan segala urusan dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat berhujung minggu bersama keluarga tersayang